Warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar ya pengamal-pengamal yang saya kasihi ya, dari Singapura, tak kira di mana saja anda berada. Alhamdulillah, terima kasih pada pihak HQ yang sudi mengundang saya pada malam ini untuk meneruskan kemantapan ilmu CVT yang telah kita ceburi ya, berabad lamanya ya. Pusat rawatan saya pun dah 19 tahun. Bersama CVT 22 tahun ya. Alhamdulillah, semoga kita mendapat cahaya, keberkatan cahaya daripada ilmu yang kita pelajari. Dan sangat menarik topik malam ini adalah tentang warna diri ya. Saya yakin semua pengamal sudah tahu warna diri. Jika ada yang belum, boleh jumpa saya lah ya, insya-Allah. Jadi apa yang perlu kita tahu di sini sebagai perawat ya, kita perlu ada kemahiran berfikir yang mantap, ke tahap tinggi amat diperlukan ya, ketika pengamal berhadapan dengan pesakit. Jadi kita kena tahu etika apa yang ingin kita lakukan dalam kita nak merawat pesakit ya. Yang paling penting di sini adalah kita ada AK untuk mengetahui warna diri luar dan dalam ya, yang akan membentuk segala ciri-ciri karakter kita. Apakah kekuatan 4 unsur, apakah kekuatan 4 warna dalam diri ya. Kebanyakan pengamal jangan keliru akan warna hari dengan warna diri ya. Dalam warna diri kita ada 4 ya. Kita tak ada warna yang lain kecuali warna harian 9 warna. Jadi apa yang penting ingin saya sampaikan yang sentiasa disemat di hati saya, sebagai perawat ya, kita harus berhadapan dengan pesakit, dan kita adalah seorang pengamal yang merawat sel sebenar merawat diri. Jadi kita perlu tahu yang sebenarnya diri, mengenal diri akan membangkitkan potensi diri untuk berbakti ya. Jadi mengenal diri akan menambahkan ilmu laduni yang mana kita dapat belajar tanpa batasnya dan lagi melalui diri. Dan apa sebenarnya kita belajar secara terus melalui petunjuk cahayanya. Karena kita dalam gelombang, getaran cahaya dan gelombang, maka mengenal diri melalui warna diri sebagai cahaya diri, sebenarnya kita sudah membuka hijab diri yang pertama. Ya, perlu kita ketahui dan perlu kita mengenal diri. Dalam konsep CVT ini kita mengenal diri. Jadi ada yang mengenal diri melalui usaha dan juga yang terbuka dengan sendirinya. Yang sakit secara zahir adalah diri jasmani, namun dirawat adalah batin rohani diri. Jadi kena ketahuilah ya. Jadi sebagai pengamal kita harus menjalankan tugas dengan baik ya. Menjalani orang kata rawatan kita, tugasan paling penting sebagai pengamal adalah memulihkan spirit pesakit. Ini yang perlu kita ketahui. Spirit pesakit telah tercemar dalam berbagai keadaan luaran dan dalaman. Jadi segala kata-kata perawat terdahulu ya yang bersifat negatif perlu dipadamkan. Jadi kalau kita menjadi perawat nak merawat pesakit, kita sebagai perawat kena positif. Itu yang kita, kerana kita berdepan dengan pesakit yang banyak ion-ion negatif. Kena faham? Jadi apa yang kita perlu, pesakit yang orang kata yang taksub dengan kenyataan doktor terdahulu ya, ataupun yang boleh dikatakan percaya dengan rawatan terdahulu, tetap perlu dicuci, dibersih mentalnya secara menyeluruh. Jadi sebagai perawat kita perlu ya terdahulu yang bersifat negatif harus dipadamkan. Bermakna apabila kita berdepan dengan pesakit, kita perlu positifkan, kita perlu bersedia ya untuk merawat pesakit di hadapan kita. Jadi apa yang perlu kita ketahui, bermakna karakter pengamal CVT sendiri harus berada di tahap berkali lebih tinggi dan hebat dari pesakit yang akan dikendalikannya. Ya, ini saya nak beritahulah ya apa yang perlu kita sediakan sebelum kita nak merawat pesakit. Tapi ada yang dekat dalam grup ini yang tak tahu warna diri. Saya rasa semua dah tahu warna diri ya. Jadi dalam mengenal warna diri,
senang saja kalau kita dah amal, kita dah hafal perinci ciri-ciri manusia mengikut kod genetik yang telah Prof ajar, ya, bagaimana kita nak mengenali orang spiritual level, bagaimana kita nak mengenali orang emosi level, bagaimana kita nak mengenali orang minda level dan juga physical level. Jadi segala-gala harus melalui AK. Jadi kita jangan ubahlah, ya, apa yang kita pelajari dari awal, kita harus ikut, ya, yang diajar oleh guru kita lah. Tapi saya rasa cara saya berabat memang ikut AK. Yang paling tepat, yang paling padat, ya, kita boleh cari orang kata sesuatu penyakit itu dengan tepat. Apatah lagi bila kita sudah tahu warna diri. Ya. Jadi dalam sifat-sifat perwatakan, saya rasa ada juga yang keliru akan warna diri dengan warna hari. Dalam warna hari itu kita ada 9 warna susunan pelangi. Ya. Jadi kita kena faham. Jadi apa yang ingin saya jelaskan malam ini, apakah warna diri? Ya, warna diri, gabungan warna, alahan, dia banyak kalau kita dah ceburi dalam bidang cahaya ni, banyak yang sudah kita pelajari. Jadi ada tak yang dalam grup ni yang mungkin ada pengamal baru yang tak tahu warna diri anda? Ada? Semua dah tahu, ya? Semua dah tahu warna diri, alhamdulillah lah, ya. Jadi senang dalam mengenal warna diri ni, kita senang, ya, kalau kita dalam bidang arif, kita boleh tahu orang spiritual dari bentuk muka, ya. Kalau orang spiritual level ni bentuk mukanya lonjong. Kalau emosi level bulat, minda level dia jendul. Ya, minda level dia jendul. Kalau physical level dia 4 segi. Itu kalau kita nak tengok apakah, sebab sekarang kalau kita hari demi hari kita menjalankan orang kata rawatan dah berpuluh abad, kita dah segala-gala di dalam orang kata tangan kita, ya. Apakah orang kata kita boleh baca warna diri itu spontan saja dalam sifat mereka, dalam karakter mereka, kebolehan dia, gangguan dia, penyakit, ya. Jadi saya akan bermula dengan spiritual level. Jadi orang spiritual level ni adalah putih, hening, ya, dan perlu dijaga bahagian adalah kepala dan imun. Dan juga kita harus ketahui metriknya, alahan jangkitannya, dan kita juga perlu tahu pancar inderanya dan terapinya, akhlaknya, ya, waktu dominan kuat dan suhunya. Segala-gala sudah kita pelajari. Saya rasa berkali-kali Prof sudah menjelaskan tentang 4 unsur warna diri. Jangan keliru. Ya, 4 unsur dalam warna diri, 4 saja. Dan di dalam carta warna diri kita ada 16 carta. Apakah 16 carta itu? Kita ada spirit, emosi, spirit minda, dan juga spirit physical. Kita ada emosi spirit, emosi minda, dan juga emosi physical. Ya, jadi kita ada 16 carta. Satu warna memiliki 4. Kerana kita ada warna luar dan dalam yang berbeza. Jadi itu sebab kalau orang minda pula, kita ada spirit minda, emosi minda, physical minda. Dan bila physical pula, kita ada spirit physical minda, physical emosi. Ya, jadi kita kena faham. Jadi 16 carta ini yang harus kita tahu, kerana warna diri memiliki 2, luar dan dalam. Jadi apakah warna dalaman kita, apakah warna luaran kita, dan 80% kekuatan warna luaran dan 20% kekuatan dalaman. Saya rasa semua dah faham lah, ya. Pasal apa ramai orang kata Prof dah berkali-kali menceritakan tentang apa yang perlu kita tahu tentang level diri kita, tentang warna diri kita. Dan hari ini yang pertama saya akan jelaskan tentang perwatakan orang spiritual level. Jadi orang spiritual level ni dia sangat bijak, dia boleh baca suasana, ya, tinggi, dia minat dengan terapi dia memang muzik lah, ya. Jadi kalau kita ketahui selalunya orang spiritual level dia adalah ketua. Dia tak boleh kerja bawah orang. Majority mereka guru, pensyarah, penceramah, ya. Mereka akan ada level-level mengajar ni memang kebanyakan spiritual level.
Jadi kalau kita nak tengok tentang bentuk mukanya pula, dia bujur, ya, dia muka dia tu panjang. Itu orang spiritual level. Jadi kebolehan orang spiritual level ini adalah imajinasi, khayalan, visual dia memang muzik. Dia sangat kreatif dan orang kata jangka panjang ingatannya, ya, dalam masa jangka panjang. Gangguan yang perlu dihindari adalah terlalu aktif, pitam nak jaga, pening nak jaga, keletihan nak jaga, kelesuan nak jaga, perlu dijaga, dan tekanan darah. Kerana orang spiritual level ni adalah imun yang perlu dijaga. Jadi dalam meja penyakit pula yang perlu dijaga adalah migraine, dia punya sakit gigi, mata, telinga, mulut, demam, ya, bahagian tengkuk dia, kekebalan dia, ya, sistem kekebalan dia, dan sakit kepala yang perlu dijaga. Minor ataupun kita tengok itu major. Minor penyakit pula, kalau kita lihat, kita adalah epilepsi, sawan, insomnia, ya, Down syndrome, histeria, halusinasi, lahannya adalah radang sendi, tidak siuman, itu nyanyuk, ini orang-orang spiritual, ya. Jadi kalau kita tengok bahagian kelemahannya pula, kalau dalam karakter perwatakan dia tadi saya dah baca, dalam kelemahannya egoistik, keras hati, mudah putus asa. Kalau kita tengok dia suka bersendirian, kerana barrier pada orang spiritual ini adalah telinga, ya. Jadi telinga tu gangguan-gangguan suara, yang perlu kita elakkan. Apabila kita dah mendalami ilmu cahaya, kita perlu kuatkan cahaya diri kita agar tidak diganggu. Kita ada 4 unsur, kita ada 4 unsur gangguan juga, iaitu korin, zabar, ifrit dan saka yang perlu kita jaga, ya, yang sangat-sangat orang kata yang selalu mengganggu, ya. Jadi kalau orang spiritual level ini selalunya gangguannya adalah telinga dengan suara-suara, bisikan-bisikan, itu semua kena tutup. Kena tutup maknanya kita tak boleh merangkap, berdengar saja kita merangkap, berfikiran yang negatif. Kita harus elakkan jauh dalam diri kita, kerana sensitiviti orang spiritual ini adalah telinga, ya. Jadi unsur alamnya adalah angin. Orang spiritual level, dan panca indera yang paling sensitif adalah telinga. Allah sudah tersusun indah kalau kita tengok dalam ilmu CVT, ya, orang spiritual, orang emosi, ya. Jadi kita ada 4 unsur, segala-gala mempunyai perinci ciri-ciri manusia mengikut kod genetik yang telah tersusun indah, ya. Ilmu ini yang telah orang kata dikaji, oleh profesor, dan sangat-sangat orang kata kita boleh ketahui, ya, apakah kekuatan kita, kebolehan kita, penyakit kita, minor dengan major yang perlu kita juga kerjaya kita. Saya dah katakan memang majoriti orang spiritual dia adalah guru, pegawai agama kerana syariat, ya. Jadi kebajikan, kaunselor dia sangat. Pasal perbicaraan orang spiritual ni sangat lembut kata-katanya. Sangat-sangat, ya. Jadi begitu juga dengan pegawai perhubungan, pengubah lagu, kerana terapi mereka adalah muzik, ya. Jadi kalau kekuatan dia adalah ilham gerak rasa. Ilham gerak rasa, ya. Jadi itu yang kalau dari unsur permakanannya, vitamin. Jadi dominan kekuatan dia selepas 8.30, 12 malam memang dia boleh berjaga. Ya, jadi ayat yang perlu yang diamalkan dalam ayat diri dia adalah Yasin. Ya, jadi kerana Yasin ini kalau kita tengok gangguan yang utama panca indera orang spiritual adalah telinga. Jadi kita nak kena cita rasa dia hening. Jadi mencapai kedamaian orang itu yang perlu kita kuatkan, ya, kerana kita ada sifat redha, kita ada sifat ikhlas, kita ada sifat sabar, kita ada sifat hening. Maka orang spiritual ini kalau kita lihat cita rasa adalah hening, kedamaian, ya. Hening tu kedamaian. Jadi memang jatuh kepada golongan orang syariat. Jadi kadar pH adalah akali. Dia perlu dielakkan angin, ya. Makanan perlu jaga kerana mereka mempunyai orang spiritual ni selalunya alahan dia bahagian immunity dia, ya. Kepala migraine dia, sakit kepala nak jaga, nak kena jaga permakanan dia, itu perlu kita jagalah, ya. Selalunya kalau kita lihat orang spiritual level ni dia tinggi, ya.
Dan memang pembicaraannya orangnya lembut. Ada yang okey tak? Terlalu laju ke? Kalau terlalu laju maklum ya, pasal kita kejar masa, dan itulah tentang perincinya orang spiritual level. Jadi kita itu adalah ke spiritual level kalau di bahagian luaran. Ingat luaran 80%, dalaman 20%. Jadi sebelum saya beralih clear ya tentang spiritual tadi. Jadi bermakna orang spiritual level ni amalan diri dia, ayat yang baik adalah surah Yasin. Ya, jadi kita perlu jaga darianya adalah telinga agar kita tidak diganggu oleh suara-suara, agar kita tidak diganggu oleh orang kata perkara-perkara yang boleh membuat kita orang spiritual ni selalunya dia cepat, bermakna bila gangguan saja dia dah down, dia boleh jadi kuat, orang kata orang yang sangat kuat dan dia boleh jadi sangat lesu ya. Jadi kena tahu perinci perwatakan, kebolehan, gangguan tu aktif pitam, pening ya, keletihan, kelesuan berpanjangan, tekanan darah, kerana bahagiannya adalah kepala dan imun. Itu yang perlu kita jaga ya. Jadi saya beralih kepada emosi level. Sekiranya yang paling dominan dalam warna Prof dah kata yang sangat-sangat sesuai apabila kita memiliki luaran emosi dalaman mental. Itu sangat sesuai, sangat padan ya. Dia ada gabungan yang sangat-sangat orang kata sesuai, orang kata pasangan warna ya. Dan spiritual bersama fizikal. Ya, jadi kalau orang spiritual emosi ni perwatakannya dia berbezalah. Jadi selalunya kalau saya diagnose pesakit yang lebih lengkap apabila saya sudah ketahui warna diri. Lebih tepat ya, matrik janganlah, matrik tu adalah penyakit mereka, apa yang perlu mereka jaga ya. Tapi yang paling tepat apabila kita sudah ketahui, sudah dapat diagnose warna diri mereka, sama ada dia spiritual emosi ataupun spiritual minda ataupun spiritual physical ya. Dalam spiritual kita ada 16, kita ada 4 ya, bermakna spirit ya, luar dalam spiritual ataupun spirit emosi, spirit minda, spirit physical. Jadi dalam 16 carta tu yang kita perlu faham, setiap warna dia memilih 4. Ya, bermakna dia ada 4 ni ya pasangannya, luar dan dalam, sama ada warna luarnya spirit emosi, spirit minda, spirit physical ataupun spirit ya. Jadi saya beralih, itu ada putih warnanya ya, bermakna kekuatannya adalah kekuatan daya ingatan dan rohani. Jadi yang perlu dijaga, deria panca inderanya adalah telinga dan penyakit pula di bahagian kepala dan juga immunity dia perlu jaga ya. Jadi saya harap jelas ya, dan saya akan beralih pula kepada emosi level. Ya, orang emosi level ni kalau kita tengok bentuk muka dia bulat. Bulat. Tadi kita dah pergi ke lonjong ya, dia panjang. Orang spirit pergi tengok mana-mana orang spiritual, dia mesti dagu dia ada luncit sikit ya. Itu orang spiritual level. Kalau emosi level dia bulat. Jadi perwatakan orang emosi level pula, dia sangat riang ya, berfikiran terbuka. Orang kata dia memahami perasaan orang lain ya, bertimbang rasa, rasional dalam apa pun, penyayang ya, matang, dan juga orang kata dia sangat kreatif. Jadi kebolehan dia adalah daya imajinasi, dia suka pada muzik juga, holistik ya, warna ingatan juga jangka panjang, dan gangguannya adalah hayal, cepat mengantuk, terlalu mengikut perasaan, ni marah melulu. Orang kalau orang emosi ni kena kawal lah ya. Sinus dan juga tekanan darah. Kerana bahagian dada yang perlu dijaga adalah pernafasan. Ya, sangat lengkap bila kita tengok susunan ciri-ciri setiap warna ya yang kita miliki. Daripada bahagian penyakit ya, kalau orang emosi level pula, penyakit mejanya demam ya, sakit tekak, betul, hilang kesadaran, batuk, berdengkur, bronkitis, selsema dan juga influenza yang perlu dijaga. Dan bila kita lihat kepada minor pula adalah perlu dielakkan stroke.
lumpuh, ya, dan juga orang kata mudah terkejut, ya, pembuluh yang orang kata mudah tersekat, bahagian pembuluh darah, ya, katarak. Saya orang emosi level memang saya ada katarak lah, betul. And then kolesterol nak kena jaga, resdung, sinus, ya, perlu dijaga kerana simptomnya adalah oksigen. Oksigen itu darah. Ya, jadi kalau kita tengok bahagiannya adalah dada dan pernafasan, dan perjalanannya adalah tarikat. Yang tadi kita dah pergi ke syariat, orang spirit. Ya, dan ini orang tarikat. Ya, orang tarikat, dan juga bahagian yang perlu dijaga dada dan pernafasan. Jadi bila kita lihat pula kelemahan orang emosi level ini, adalah sensitif, ya, dia suka merajuk, pemarah, ya, ini kelemahan dia. Jadi orang kata sedih, ya, kalau yang dengki-dengki, ya, simptomnya dia cepat bosan dan pemalu dan dia nak dipujuk. Jadi kalau kita tahu, kita dah kenal, kita dah tahu warna, kita dah tahu apa yang perlu kita buat, dan memang dia orang emosi level ni memang dia cepat marah tapi dia cepat sejuk dan dia nak dipujuk. Itu dia punya simbolik lah, ya. Jadi kalau orang spiritual tadi dia nak pujian, dia nak dipuji, dia tak boleh tak kurang pujian, spiritual level. Ya, jadi kalau emosi ni dia nak dipujuk. Jadi kalau kita tengok dia punya alahan pernafasan, ya, kalau kita tengok formula dia juga, dia baik ambil NW3, NW4, 5, 6, 9, 10. Pasal 10 itu pernafasan, ya, 12, 18 dan 19 darah, ya. Jadi unsur atomnya kalau kita lihat adalah oksigen. Dan apabila kita lihat unsur alamnya adalah api. Tadi kita dah ke angin, ini kita kepada api. Jadi panca indera dia adalah hidung. Itu sebab dia kena jaga sinus dan juga resdung. Ya, yang perlu dielakkanlah. Sensitiviti panca indera dia adalah hidung. Tadi panca indera orang spiritual level adalah telinga. Tengok sifat dia, ya. Jadi kekuatan dia adalah gerak hati. Ini orang ada mood tak ada mood lah, ya. Dan juga dia punya terapi adalah pernafasan, meditasi. Jadi kita perlu tahu tentang permakanan pula lemak. Ya, jadi kalau kita tengok kekuatan dia pun tengah malam, 12 tengah malam sehingga 4 pagi. Dan ayat yang perlu diamalkan adalah ayat kursi. Itu yang perlu kita tahu, dan kita bila kita dah hafal, senang untuk kita membaca, ya, waktu kita diagnose pesakit. Jadi kalau automatik bila kita tengok orang emosi spirit, apa yang perlu dijaga, imun dan juga pernafasan dia. Kalau misal kata nanti kita akan pergi ke minda. Jadi kalau orang spirit emosi, yang dia perlu jaga imunisasi dia, pernafasan dia, darah dia. Ya, jadi ini yang perlu kita beritahu. Ketetapan bila kita sudah ketahui warna luar dan dalam. Jadi kalau kita tengok juga otaknya adalah otak bawah kanan, ya, orang emosi level, dan juga dia punya perwatakan dia adalah tulang dada, ya, dan sangat sabar kerana unsurnya bila kita tengok sifat karakter sabar. Ya, sabar. Memang tadi kalau kita tengok orang angin adalah hening. Ini sabar kerana oksigen, ya, emosi level, dan organ yang perlu organ major yang perlu dijaga pernafasan adalah jantung dan paru-paru. Golongannya tarikat, ya. Dan bila kita tengok dalam dia punya penyakit pula, majornya adalah darah, ya. Sebab orang emosi level mempunyai bentuk badan yang sangat cantik. Banyak-banyak level emosi yang mempunyai perbentukan badan yang cantik lah kalau kita tengok, ya. Ada yang tak faham? Okey, kalau saya rasa semua dah faham tentang warna, alhamdulillah, ya. Saya harap pengamal-pengamal dah tahu apakah warna diri, ya. Macam saya, warna diri saya luar emosi, dalam minda. Metrik diri saya 1, dalam rohani saya 9, dan prime energy saya 3. Jadi kita perlu tahu tu semua untuk kita mengelakkan, ya, apa yang perlu kita hindari dan jaga dalam segi permakanan kita, alahan, ya, kita ada alahan permakanan, kita juga ada alahan metrik, kita juga ada alahan warna, ya. Kalau kita dalam bidang warna, kita perlu ketahui semua. Kerana ini semua kita akan berdepan dengan pesakit dan kita akan dapat menjelaskan dengan lebih teliti.
Jadi saya beralih juga kepada perwatakan minda level. Sama juga minda level, dia ada spirit minda, dia ada minda-minda, dia ada minda emosi, dia ada minda-minda, physical minda. Ya, ini sama ada luar dan dalam. Dia ada dua warna, ya. Perwatakannya adalah dia merupakan seorang yang berilmu, kuat berfikir, daya ingatan yang tinggi, pemikirannya sangat, orang kata penganalisis bijak, pergerakan yang orang kata dia peramah, ya, memang manis mulutnya bila dia berbicara, bergaul, dia amat pintar dan mudah mengikati seseorang. Ini orang minda level. Minda level ni orangnya fakta. Kita perlu tahu kerana ini adalah ciri-ciri perinci manusia, ya, mengikut genetik, kod genetik yang telah tersusun indah dalam konsepsiviti. Jadi kebolehannya adalah disiplin mental. Dia kalau orang minda level, dia sangat fakta. Dia tepat pada harus tepat pada janji. Jadi mental level ni disiplin mental yang sangat tinggi. Kalau kita tengok dia pandai berbahasa, percakapan berhikmat, ya, dia sangat logik dan pengingat. Jadi gangguannya adalah angin, gastrik, sakit belakang, lenguh, alahan kulit dan juga kejang di bahagian belakang. Jadi yang penyakit yang perlu dijaga adalah migrain, gastrik, alahan, senak di bahagian perut, masalah kulit, keracunan, arthritis, ulcer, loya dan juga di bahagian pankreas dia yang perlu dijaga. Jadi kalau kita lihat bahagian dia adalah pencernaan, ya, pembuangan pencernaan dan juga antibody. Ini orang minda level. Jadi apabila kita tengok kejaya pula, dia memang orang fakta ni bagus menjadi peguam, pengurus keuangan sangat benar dan juga orang kata bahagian pengamal perubatan, ya, dan juga ahli kimia. Ini adalah orang mental level. Unsur alamnya adalah air, hidrogen atomnya. Bila kita tengok kekuatannya adalah logik. Ya, bila kita tengok juga dia punya terapi yang terbaik puasa. Jadi bila kita tengok juga perunsur permakanannya adalah protein. Jadi kita tengok ini tersusun sangat indah. Bila kita dah tahu dan ayat yang perlu, ayat diri adalah surah Al-Fatihah. Nampak yang tadi kita bermula dengan Yasin, kemudian emosi level adalah kursi, minda level adalah Al-Fatihah. Ya, jadi kalau kita tengok juga di sini, kita rasanya ikhlas. Jadi kita tengok tadi, kalau kita tengok yang pertama hening, yang keduanya emosi level adalah sabar dan mental level pula adalah ikhlas. Jadi kalau kita tengok organ yang perlu adalah limpa dia, hempedu dia yang perlu dijaga dan juga orang kata acidic, ya, yang perlu dia kawal lah. Jadi unsur pemakanannya adalah protein dan panca indera dia adalah mata. Memang benar orang minda level ni mata dia sangat sharp bila dipandang. Itu kelebihan keistimewaan yang telah tercipta, ya, yang setiap warna memiliki panca indera yang hebat. Jadi kalau kita tengok tadi yang pertama spiritual level adalah telinga, emosi level adalah hidung, bau busuk sikit dia memang cepat merangkap lah. Itu sebab dia ada resdung dan sinus. Emosi level, ya. Jadi yang ketiganya adalah minda level, panca inderanya adalah mata. Ya, jadi ini adalah unsur-unsur perwatakan yang perlu kita ketahui. Sama juga kita ada setiap unsur itu kita ada 4. Ya, jadi 4, setiap warna 4, jadi kita ada 16 carta dalam setiap warna diri, ya. 16 carta. Kalau tak ada masalah, faham, ya? Saya rasa semua fahamlah pasal kita dah berkurun lama, ya. Dah mengenali, orang kata dah tahu warna diri kita, sangat kita dapat orang kata mengelakkan kebaikannya, gangguannya, penyakitnya, ya. Itu sangat penting dalam kita membuat rawatan kepada pesakit ini. Yang perlu kita ketahui warna diri ini adalah perinci ciri-ciri, ya, manusia. Kalau kita saya akan beralih pula kepada physical level.
Ya, physical level biru warnanya, yang pada tadi minda adalah hijau warnanya, dan yang terakhir ini adalah physical level biru warnanya. Jadi physical level ini perwatakan dia adalah dia seorang yang sangat intelek, sangat matang, sangat agresif ya kalau kita tengok, dan berpandangan jauh. Kalau kita tengok keterampilan dia penuh gaya, kemas, bercita-cita tinggi ya, bertanggungjawab, anggota tubuhnya yang kuat, bertenaga ya. Jadi melakukan kerja-kerja yang keraslah. Itu yang boleh saya katakan. Kebolehannya adalah disiplin mental juga yang tinggi. Orang kata dia juga orang kata sangat praktikal, logik orangnya. Gangguan yang perlu dia hindari adalah bisa-bisa tulang, sakit saraf, kebas, kejang di bahagian orang kata kaki. Ya, selalu kerana bahagian orang physical level ni adalah otot, saraf dan kelenjar. Sangat benar. Ya. Jadi bila kita lihat pula alahannya memang dia tak tahan sakit. Ya, jadi alahannya kesakitan. Dan panca inderanya adalah lidah, suara, kerana dia ada titik makbul. Jadi bila kita tengok juga daripada dia tak boleh buat terapi senaman yang berat, hanya senaman santai. Kerana akhlaknya kalau kita tengok adalah redha. Jadi kita dah ada 4 susunan yang sangat-sangat tersusun. Ya, orang physical redha, orang minda level tadi ikhlas, orang emosi level tadi adalah sabar, dan orang spiritual adalah hening. Jadi ayat yang perlu diamalkan adalah al-ikhlas ya. Jadi bila kita tengok kekuatannya adalah otak bawah kiri yang sangat dominan, warna luar dan dalam. Kalau kita nak ketahui yang sangat dominan, yang sangat seiras, spirit, physical. Ya, kerana dalam physical level ini juga kita ada 4. Kita ada spiritual physical, kita ada minda physical, kita ada emosi physical, kita ada physical. Itu sebab saya kata dia memiliki 16 catah ya. Jadi kalau kita tengok bidangnya adalah fizik. Ya, kalau kita tengok, dan bila kita lihat dalam kerjayanya pula dia sangat baik ya. Selalunya kalau orang physical level ni dia pegang CEO, dia ada memang jawatan yang sangat tinggi. Dalam pentadbiran, perakaunannya bagus, organisasinya baik, penyimpan ya, orang kata jurutera pembinaan sangat baik ya. Jadi gangguan yang perlu dijaga dalam penyakitnya pula adalah bisa-bisa tulang ya, dia perlu jaga saraf, kebas dan kejang. Jadi ini adalah 4 orang kata yang telah saya jelaskan. Saya harap jelas ya, daripada spiritual level. Kalau kita tengok spiritual level ni adalah keheningan, unsurnya adalah angin, dan sifatnya adalah hening. Bila kita tengok panca inderanya adalah telinga ya, kerana orang spiritual level ni dia sangat gangguan-gangguan suara tu yang selalu mengganggu diri mereka ya. Itu orang spiritual level. Dan orang emosi level pula adalah orang kata oksigen, dan emosi ni adalah merah jambu ya, warnanya. Spiritual tadi putih. Dan kita tengok dia punya sifatnya adalah sabar, unsurnya adalah api, dan panca inderanya adalah tadi apa? Hidung. Ya, jadi kita kalau orang emosi level dia memang sangat sensitif dengan bau-bauan ya. Itu memang sifat dia sebenarnya. Jadi apabila kita lihat apa yang dikatakan oleh profesor tentang gabungan-gabungan ya, yang terkini kita juga ada prime energy ya, yang perlu kita tahu dalam gabungan konsep berpasangan ya, warna mengikut orang kata sistem psikologi anatomi ya, dalam formula pula. Jadi saya harap tidak ada yang keliru dalam kekuatan 4 unsur ini ya, yang kita ada dalam diri kita. Ya, kita ada spiritual iaitu hening, angin ya, nitrogen, kita ada emosi, sabar, api, oksigen, kita ada minda, ikhlas, dan juga hydrogen, kita ada physical, redha adalah tanah ya, carbon.
Jadi ini adalah 4 unsur yang perlu kita ketahui apabila kita nak diagnose pesakit. Kita perlu tahu warna diri mereka luar dan dalam agar kita dapat jelaskan dengan lebih terperinci apakah penyakit mereka, apa yang perlu dielakkan, apa yang perlu orang kata kebaikan, keburukan ya, yang perlu kita jelaskan kepada pesakit kita. Ini sangat penting ya. Dengar senyap aja semua. Ya. Doktor, Jadi boleh tanya? ya. Fizikal tadi dia lidah. Ya, lidah, titik makbul. Ya, lidah. Because kita memang darianya adalah lidah. Itu sebab orang physical level kalau dia ada garam yang cukup, apa bicara dia titik makbulnya ada. Memang darianya adalah lidah. Suara. Doktor boleh terangkan titik makbul tu apa? Titik makbul bermakna titik makbul ni apa yang dia cakap ya. Kadang-kadang titik makbul ni orang dia tak boleh sumpah. Dia sumpah orang dia jadi. Contohlah. Jadi apa bicara sebab kita kena kuatkan garam ya. Jadi dalam unsurnya tadi kita tengok adalah tanah. Dan dia punya kalau kita tengok dalam bidang dia punya golongan dia adalah makrifat. Kena faham. Jadi memang lidah, suara. Orang physical level. Jadi kalau kita tengok emosi level tadi adalah hidung. Orang minda level tadi adalah ingat tak? Orang minda level tadi panca inderanya adalah mata. Dan kemudian spiritual level adalah ini kita perlu ketahui sangat terperinci ya. Bermakna spiritual level itu panca inderanya adalah telinga. Itu sebab dia sangat sensitif. Jadi memang orang physical level ni sama ada dia luar atau dalam, dia ada dua ya. Kita kena faham. Jadi bermakna dalam warna diri kita mempunyai 80% warna luaran, 20% dalaman. Dan kalau kita tengok sukar ya, sepanjang saya bersama merawat 19 tahun 22 tahun, sukar mungkin 1000 satu yang boleh kita dapat spirit physical minda sukar ya. Selalunya dia mesti ada pasangan, sama ada yang 16 carta yang saya katakan tadi, sama ada dia jatuh kepada spirit emosi, spirit minda, spirit physical. Begitu juga yang emosi, spirit, emosi, dia ada. Dia pasti ada pasangan. Itu sebab kita perlu lakukan AK untuk mendapatkan ketetapan warna. Ini tak boleh agak-agak, tak boleh ramal-ramal ya. Kita perlu tahu. Dalam konsep CBT ini kita belajar warna, getaran cahaya dan gelombang. Jadi kita perlu praktikkan diagnosis dengan betul. Jadi diagnosis kita sebagai perawat kita harus bersedia untuk menghadap orang kata pesakit yang akan kita rawat, dan kita sendiri sebagai perawat kita perlu bersedia ya daripada kekuatan 4 unsur diri itu. Bermakna itu sebab saya katakan tadi tugasan yang paling penting sebagai pengamal adalah memulihkan spirit pesakit, betul? Dan spirit pesakit telah tercemar dalam berbagai keadaan luaran dan dalaman. Segala kata-kata perawat terdahulu yang bersifat negatif perlu dipadamkan. Apabila kita nak merawat pesakit, kita harus positif untuk kita dapat baca dengan tepat pesakit kita. Harus ingat, ini bukan ilmu ramal-ramal, teka-teka tak boleh. Ya, sepanjang saya belajar, apa yang Prof ajarkan tentang applied kinesiology itu perlu kita iktirafkan dengan baik. Kerana dia bukan bersahaja saja. Kerana kalau kita tengok bila kita diagnosis AK ni untuk mengetahui warna dia, kerana saya memang pakar baca matrik, ya. Jadi saya tak pakar matrik, tapi hari ini kita cerita tentang warna diri, jadi kita lebih jelaskan tentang apa yang perlu kita tahu apabila kita diagnose itu, kita perlu tahu warna ini. Itu sebab setiap warna mempunyai 16 carta. Ya, bersama ada dia spirit seperti saya katakan tadi, emosi minda ataupun emosi spirit, spirit minda ataupun spirit physical.
Kita perlu tahu dan kita perlu AK. Ini AK ni apply kinesiology. Saya rasa semua dah tahu ya. Kenapa kadang-kadang banyak ya yang saya tengok yang datang berjumpa dengan saya, mereka mengatakan warna diri yang telah didiagnose begini. Tapi apabila saya diagnose bukan. Ya, jadi kita tak perlu keliru. Kerana ketetapan kita harus bersedia untuk dapat membaca dengan lebih konsisten, dengan lebih kerana kita sendiri perlu bersedia. Ya, kerana kadang-kadang apabila kita seorang perawat, bila kita nak diagnose, kita sendiri bercelaru, kita tidak akan dapat baca pesakit itu kerana akan ada gangguan-gangguan. Itu yang berlakunya ketidakketetapan dalam kita merawat. Jadi bagi saya, selama saya menjalankan tugas, saya bersedia ya, daripada minda saya, daripada spiritual saya, fizikal saya, emosional saya harus positif. Kerana saya harus berhadapan dengan pesakit yang kita nak rawat. Kerana kita perlu tahu dalam konsep CVT, kita mencari penyembuhan. Ya, kita kena faham kat situ, kita berhadapan dengan berbagai manusia, berbagai pesakit yang berbagai jenis, orang kata karakter, altitude, penyakit ya. Jadi bagi perawat kita kena bersedialah. Daripada kita kena kuat. Sebab sentiasa saya selalu dalam FB saya baik, dalam live saya selalu mengatakan kuatkan 4 unsur diri. Apakah 4 unsur diri ini yang saya suruh kuatkan? Apa yang perlu kita kuatkan? Kita perlu cahayakan redha kita, ikhlas kita, sabar kita hingga kita mencapai tahap keheningan. Heningan bermakna damai. Ya, bagi saya yang saya dapat memang orang kata di dalam tu memang damai tu makna hening lah. Kita bersedia dan kita dapat baca dengan lebih, orang kata dengan lebih teliti, dengan lebih padat, lebih mendalam. Jadi pesakit ni dia nak tahu. Jadi kita harus cari punca sebenar. Dalam konsep CVT kita merawat, kita mencari punca. Apa sebab, kenapa, mengapa, kenapa terjadi begitu. Apabila kita dah tahu warna diri dia, automatik. Bila kita dah diagnose, kita tengok dia orang saya contoh orang spiritual level, physical level, automatik permasalahannya di bahagian otot, saraf, kelenjar, bahagian perut tak boleh salah makan, imunnya tak kuat. Anginnya banyak, perkara itu dia sifat angin, dia kena elakkan permakanan yang boleh mendatang dan mengganggu dirinya kerana yang boleh datangkan angin yang berlebihan dalam diri mereka daripada punca permakanan itu tadi. Jadi ini perlu kita tahu, bukan saja orang kata dari segi yang paling tepat kita ketahui daripada awal kita latih, kita praktikkan, yang perlu kita tahu adalah warna diri. Dari situ terperincinya kita tahu apakah kelemahan pesakit itu di bahagian mana. Kalau orang physical level, bahagian tulang dia. Sangat benar, saraf dia sakit, dia kebas, dia kejang dia. Saya contoh. Ya, jadi kita perlu ketahui yang mana saya katakan tadi, memang dia orang physical level, suara lidah. Lidah tu letaknya kepada titik makbul. Jadi banyak kan yang makan garam, nikmatilah. Titik makbul tu kita bercakap jadi. Apa yang kita kata, itu orang dulu kata makbul. Kerana makbul itu, orang dulu-dulu dia ada garam. Ya, kalau nak makbul, nak piara kemakbulan kita, nak orang kata kita nak dapat unsur-unsur terperinci yang mana telah ditetapkan dalam sifat fizikal biru perwatakan kebolehan, kita perlu tahu. Dan di sini sangat-sangat unsur pemakanan kita ada, ayat diri kita ada, unsur atom kita tahu apakah metrik, apakah alahan, apakah formula, sangat tepat. Semua sudah tertulis, tersusun indah. Jadi kita perlu tahu apabila kita dah ketahui pesakit itu punya sakit dan warna dia senang, sangat mudah. Saya dapat baca sangat terperinci apabila saya dah tahu warna diri mereka luar dan dalam. Ini yang penting. Jadi adakah orang spiritual level bagaimana, orang emosi level bagaimana, ya, apakah orang kata yang perlu dijaga. Pasal di sini semua sudah ada major dan minornya. Jadi senang untuk kita merawat, untuk kita berikan formula yang tepat menuju ke arah penyembuhan. Ingat ya, dalam CVT kita menuju ke arah penyembuhan.
Jadi berkali-kali juga saya dah katakan, kerana apabila kita nak ambil orang kata formula, kerana formula itu mempunyai zikir-zikir daripada niat kita yang ikhlas itu akan belum makan, tak makan pun dia akan jadi. Kerana ketulusan kita, keyakinan kita, ya segala-gala kita perlu yakin. Jadi kita perlu tahu, dan bila saya tengok banyak juga di TikTok, ya, confuse-nya mereka pelik lah warna diri dia tu, saya tengok warna hari. Jadi jangan confuse warna diri dengan warna hari. Warna hari itu tersusun indah di mana ada gabungannya dengan formula. Jadi ketetapan sekarang, siapa yang belum tahu prime energy, perlulah, ya, insya-Allah saya akan bertugas untuk membuka cahaya pada 6 hari bulan, terang bulan. Saya telah diundang, ya, untuk pada yang ingin membuat mandian full moon. Dan pada pengamal-pengamal yang nak berjumpa saya, kena buat temu janji awal kerana masa terhad, tempat terhad, ya. 7 hari bulan saya bertugas untuk merawat, ya, segala-gala melalui temu janji. Yang mungkin ada pengamal yang ingin tahu lebih jelas, atau mungkin yang ingin mengetahui, ataupun ada yang kadang-kadang keliru, ada yang kadang-kadang bila banyak pengamal yang hubungi saya dan saya tanya apakah warna diri, keliru. Jadi kita dah belajar berabad, kita harus tahu. Macam saya katakan tadi, saya orang emosi, tengok muka saya bulat. Ya, dalaman saya mindah. Dan warna diri saya adalah matrik saya 1, warna diri emosi luar dalam minda, matrik 1 dalam 9, prime energy saya 3. Sangat tepat. Jadi kita dah tahu, ya, apa yang perlu kita cegah, apa yang perlu kita jaga dalam sudah kita mengenal warna diri itu tadi. Ya. Jadi ini yang perlu kita ketahui, ya. Saya harap pengamal-pengamal jangan ubah, ya. Kalau ingin menjadi pengamal yang lebih cemerlang, ya, yang berjaya saing terus, ya. Alhamdulillah, ya, saya dah 19 tahun, 22 tahun bersama CVT, ya, syukur nikmat, ya. 57 tahun dah lupanya, ya. Alhamdulillah, ya, kerana bila saya merawat, saya sangat fasih dengan matrik. Ya, jadi gabungan warna saya tengok dalam matrik, bila kita itu lagi tersusun indah dalam pemetaan lah tarikh lahir sebenarnya. Jadi kalau mata tu mak akan bercakap. Apa dia? Ada yang bertanya ke? Doktor, boleh buka soalan ke? Boleh. Sekejap, ya. Nanti kalau nak ini sekejap, bagi saya jelaskan dulu tentang konsep warna, ya. Jadi dalam bila kita merawat itu sebab sebagai perawat kita kena bersedia 100% ke arah minda yang sangat positif. Itu sebab saya masih lagi pegang ilmiah profesor, bermakna karakter pengamal CVT sendiri harus berada ke tahap berkali lebih tinggi dan hebat dari pesakit yang akan dikendalikannya. Ini yang saya pegang, ya, kerana kalau kita tengok mandian HDI adalah asas penyusun semula energi. Jadi kita merawat di sini tugasan paling penting sebagai pengamal adalah memulihkan spirit pesakit. Spirit itu adalah rohani, ya. Kerana spirit pesakit yang telah tercemar dalaman dan juga luaran. Juga segala kata-kata perawat terdahulu yang bersifat negatif perlu dipadamkan, ya, dalam kotak fikiran pesakit. Gitu, ya. Jadi kita kena faham, itu sebab kita kena bersedia, ya. Banyak cubaan, je kita nak dapat ilmu yang baik. Kita mempelajari warna getaran cahaya dan bunyi. Apa yang kita, kerana cahaya ni dia sangat, ya, gelombangnya sangat-sangat kuantum. Yang boleh saya katakan, ya. Jadi apapun daripada perbicaraan kita, itu sebab kata-kata yang boleh menurunkan orang kata tercebarnya pada pesakit itu daripada kata-kata. Ya, kata-kata orang kata doktor lah, pesakit yang orang kata ada yang tak suit pada doktor, ya. Jadi bagi saya, selama saya merawat, saya ambil pesakit yang kronik, saya ambil pesakit yang hospital tak boleh rawat. Kerana kita harus buktikan juga perubatan kita.
Ya, jadi itu sebab kalau di Melaka memang banyak orang kata nurse-nurse yang kenal, ya. Ada juga yang ajukan kepada pusat rawatan saya kerana kita harus sahut cabaran. Kerana dalam konsep CBT kita ada 4 dalam 1, kita mencari penyembuhan. Apabila kita merawat juga, kita perlu mencari titik antidot setiap penyakit itu dengan tepat. Walaupun dia ambil satu formula, dia dah nampak sihat, saya rasa kegembiraan, keyakinan bukan mudah ya kalau kita nak meyakinkan tentang rawatan perubatan alternatif ini. Tapi kita sebagai perawat harus memberikan keyakinan yang kuat terhadap pesakit kita. Itu yang penting. Ya, yang terkini saya ada merawat dia dari Holland. Pesakit dari Holland yang memiliki orang kata migraine daripada umur 4 tahun. Terbaring tidur apabila sampai di Malaysia. Saya yakinkan beliau, saya kata buatlah skala dan nikmatilah, rasalah skala hidroterapi ini dan saya jamin, saya letakkan diri saya sebagai penjamin, insya-Allah saya kata engkau akan dapat penyembuhan. Kita lihat. Jadi akhirnya bukan mudah kerana dia bagi saya orang Europe ni dia orang memang terkenal dengan alternatif. Dia orang memang suka pada alternatif, dia orang lebih yakin pada alternatif, tak macam di Malaysia lah ya. Jadi kalau saya yakin dan alhamdulillah beliau datang dan berterima kasih teramat-amat selepas rawatan dibuat lega. Jadi saya bagi juga kenalkan formula kita ya, mana tahu bila kita ada rezeki kita ke Holland juga perkenalkan CBT di sana. Dan saya dah jelajah banyak tempat ya, yang saya dah pergi ke Kuching Sarawak, yang pesakit masih menunggu, saya dah ada pusat rawatan di sana, insya-Allah di Miri dan sekarang saya tengah berjinak di Brunei Darussalam ya. Pun masa jadual saya ni menunggu kekosongan. InsyaAllah ya. Jadi kita harus perkenalkan ilmu yang sangat-sangat orang kata kita akan dapat, kita sukar kita nak mencari suatu ilmu ke arah penyembuhan. Tapi saya yakin CBT ada. Ya, kita kena kuat kat situlah. Jadi apabila kita dah sudah mengenal, kita dah tahu makin lama makin nak berabad, kita harus miliki cahaya gelombang itu dengan baik. Hari demi hari kita dapat merawat dengan lebih baik ya pada semua pesakit kita ya. Jadi yang datang yang lama tinggal ya, begitulah. Jadi cara saya merawat pesakit ini saya amat teliti. Dan apa yang saya letakkan 100% tu tidak ada ingatan-ingatan lain. Saya menghadap, saya ikut itikaf, saya sangat beritikaf. Ya, saya ikut dan saya konsentrate dengan pesakit saya cari titik antidot sebenar kerana yang datang ni bukan dekat. Saya ada dari Perak, seluruh Malaysia, Singapura, saya ada dari Yogyakarta, saya ada mana-mana pelosok. Kalau saya tak buat yang terbaik, bagaimana mereka nak datang? Ini bukan kata datang dan lepas boleh datang lagi. Perawatan saya janjikan sekali 6 bulan susulan. 6 tahun, 7 tahun baru mereka datang. Itu pun saya reda kerana menunjukkan rawatan yang kita berikan itu sangat mantap kepada pesakit kita. Ini perlu kita, bukan duit semata. Ya, itu perlu kita ingat. Tapi saya tak pernah ubah apa yang saya pelajari daripada awal hingga akhir, daripada diagnose saya, daripada memberi formula. Formula memang banyaklah, kita harus tengok apakah punca penyakit pesakit itu. Jadi kalau kita nak bagi satu, kalau nak lagi jaga takkan nak datang balik. Kita harus bagi, itu sebab apply kinesiology perlu. Kita kena diagnose dengan teliti apa gabungan formula yang boleh mendapatkan ke tahap penyembuhan yang sangat kuantum. Itu perlu kita tahu. Ya, jadi itu sebab kalau saya tak tahu sama ada pengamal-pengamal dah tahu prime energy anda ya, kerana prime energy ini adalah satu-satunya yang dapat membantu kita ya, metrik diri kita yang prime. Sekira kita sakit ambil satu, saya dah laksanakan dengan pesakit, alhamdulillah. Jadi apa yang ilmu yang Prof sampaikan kita harus praktik, kita harus jalankan, kita harus cuba, kita harus lihat apakah keberkesanannya. Itu sebab dalam konsep fisiologi kita tengok metrik 1 digabung dengan metrik 20. Ya, itu diambil waktu malam lah, langkah asas awal. Dan bila kita tengok juga dengan formula metrik orang kata 4 dengan 19. Ini yang Prof katakan terakhir, yang gabungan. Prof mencari untuk menggabungkan kesesuaian warna itu tadi kepada gabungan warna dan metrik. Sangat bersesuaian.
Ya, ini yang langkah yang saya praktikkan berjaya sungguh-sungguh. Ini yang boleh saya katakan kerana dalam formula yang kita bagi tu dia ada pasangannya. Jadi setiap ramai juga saya tengok pengamal-pengamal kadang-kadang yang hubungi saya panik. Jangan panik. Ya, tak perlu panik. Apa pun yang sakit kita harus cari penyelesaian. Kita harus tahu apakah punca penyakit yang pesakit kita ataupun diri kita sendiri alami. Ya, jadi kalau kita jaga, alhamdulillah. Alhamdulillah kesihatan kita baik. Kalaupun kita lalui pesakit-sakit yang sedikit itu anggap sahaja sebagai penghapus dosa. Itu saya. Ya, kalau kita nak fikirkan itu ini yang tak baik, bagaimana kita nak dapat segala iron positif? Ya, kalau kita banyak terlalu negatif, kita sudah ada ilmu di dada. Dan apa yang perlu kita ketahui dalam diri, kita harus ada perubahan yang drastik, yang jauh. Itu sebab kadang-kadang Prof bagi menyampaikan, ya, saya faham pasal kita tahu, kita jelas, kita dah lakukan, kita dah buat, ya. Dan banyak yang kadang-kadang Prof beritahu tentang ilmu-ilmu, tentang orang kata bagaimana. Jadi saya tengok ramai juga yang keliru. Mungkin ada perawat yang hanya merawat paga. Bagi saya memang merawat pesakit dan pesakit saya kronik. Saya tak ambil setakat demam tu memang mudahlah kita nak rawat. Kan? Kalau setakat dengan 100+ yang tak ada gas masukkan garam pun boleh baik. Itu adalah niat, nampak kan? Kalau niat kita dengan benda yang orang kata tak logik nak minum 100+ dengan garam, tapi kita yakin benda jadi. Begitu juga bila kita formula, ya ke boleh ke, bagaimana kita nak rawat kalau kita ada was-was dan curiga. Ini yang perlu kita ketahui dalam diri, kerana was-was itu yang akan merosakkan. Yang selalunya kita perlu jaga pada orang spiritual. Kadang gangguan suara, kita kata gini, suara kata lain, telinga datang pula suara-suara tengah kita nak merawat. Ini harus kita hapuskan. Ya, dalam diri kita perlu tahu apakah kelemahan, apa yang perlu kita buat, formula apa yang perlu kita ambil. Perlu tak kita elakkan? Perlu. Kerana dalam diri manusia kita ada 4 unsur, kita ada korin, zabar, ifrit dan saka yang ada, yang sentiasa nak ganggu kita. Jadi bila kita tidak ada konsentrasi, bagaimana kita nak merawat? Ya, jadi inilah. Jadi alhamdulillah saya rasa hari demi hari ya kita dapat orang kata mempraktik rawatan kita dan kita perbaiki, kita nampak keberkesanannya, kita nampak penyembuhannya daripada feedback pesakit itu tadi membuat kita jadi gembira. Jadi lebih meyakinkan diri kita. Ya, jangan sebab saya kadang-kadang formula itu kalau kita tak ambil kalau dahulu ya waktu-waktu pengamal-pengamal yang lama, kalaupun kita tak ambil, kita hanya goncang saja menjadi. Kerana getaran itu kalau misal kata kita sakit kepala ambil NW1 kita tak ambil, kita goncang saja. Jadi itu adalah keyakinan diri ya. Mandian tak semestinya orang kata memang saya power mandi siram lah. Memang semua takut mandi dengan saya. Tapi mandian yang power itu membawa kita kekuatan kita, kejayaan kita yang lebih baik daripada diri kita, bermakna spirit kita yang lebih mantap. Ya, jadi kita kena laluilah pasangan itu. Kita ada negatif, kita ada positif, kita berjumpa berbagai, saya dah berpuluh ribu manusia yang saya tengok berbagai-bagai penyakit. Ya, jadi itu sebab makin kita tak boleh dalam CVT, kita belajar warna getaran cahaya dan gelombang, kita tak boleh ada keegoan, kita tak boleh ada bangga diri kerana kita harus ingat segala-gala tugasan yang kita lakukan adalah demi Allah. Ya, segala tugasan izin dia, bukan kita. Kita hanya menjalankan sahaja orang kata kerja kita dengan baik. Rawatan kita dengan baik untuk meyakinkan pesakit bahawasanya ada penyelesaian yang lebih orang kata yang lebih harmoni, yang lebih bersih, yang lebih suci kalau dibandingkan dengan ubat-ubat hospital. Ya, jadi kita harus kerana perbicaraan kita, bagaimana kita orang kata dalam applied kinesiology, diagnosis warna diri, ketetapan kita menceritakan pada pesakit dia dah terpegun. Apatah lagi belum lagi rawatan dibuat, baru diagnosis. Kita beritahu begini, ketetapannya, apakah punca, apakah penyakit dia, kenapa jadi begitu, apa sebab. Dengan sangat detail. Kerana kita harus jelaskan kerana dalam konsep CVT kita mencari penyembuhan. Kena faham. Bukan pertahanan. Ya. Jadi itulah yang perlu saya
jelaskan. Dan kalau kita lihat di sini juga apa yang kita perlu tahu ya dalam memastikan sistem tubuh bekerja bila kita melaksanakan mandian contohnya ya. Okey, kita melaksanakan orang kata isyarat dengan seperti orang kata TV. Kalau TV itu tak cukup terang menerima isyarat dengan orang kata siaran yang tak jelas dari segi cahaya warna dan bunyi, saya rasa konsep ini sama juga dengan sistem tubuh manusia. Nah ya, yang perlu kita tahu kerana kita merawat yang paling penting memulihkan spirit rohani. Bila manusia itu sakit, gangguannya adalah spirit. Bila spirit dia terganggu, ingatan dia menjadi lesu, menjadi lemah. Kita bangkitkan balik semangat dia selepas mandian, tengok kecergasan dia. Tengok kerana roh itu sudah dibersihkan. Roh yang tercemar itu tadi. Ya, kena faham. Okay, saya buka soalan jika ada yang nak bertanya ya. Soalan-soalan cepu mas ke boleh, insyaAllah saya boleh jawab ya. Jika ada persoalan silakan. Saya buka. Doktor ada satu soalan dekat Ya. chat. Doktor, Ya. dalam konsep mandian ada dalam konsep mandian ada sebarang kuantiti maksimum terhad kandungan air untuk titisan sejuta wajah atau niat kita. Sebenarnya niat yang kita nak mandikan bersakit, sejuta wajah kita kena ikutlah SOP. Kadang-kadang ada juga pengamal yang diagnose ya, dari segi orang kata airnya, garamnya. Jadi kalau saya standard. Sebenarnya kita sebagai perawat tu yang nak merawat tu kena konsisten, kena bersedia. Ya, titisan sama saja. Kalau kita tengok orang kata kita tak boleh lokek lah ya. Saya tak lokek dengan bahan-bahan kerana saya nak contohnya macam formula HDI kita. Ada orang sikit, saya tidak. Saya satu titik tu kita ada 7 kan, kita ada 8 warna. Jadi dalam warna itu kita titikkan kena secukupnya lah. Saya tak lokek tentang tu kerana lagi banyak pun tak apalah. Kita anggap sedekah saja kan. Jadi air tu harus jangan terlalu ikut SOP apa yang telah kita pelajari tentang mandian. Dia tak boleh terlalu sikit, dia tak boleh terlalu banyak. Tapi yang boleh banyak tu air batu banyakkan, bukan air dibanyakkan. Ais tu banyakkan lagi baik. Kan dalam konsep titisan tu memang satu titik. Setiap warna mandian HDI itu saya tak tahu kalau kita perawat kita guna mandian HDI. Jadi HDI itu perlu kita titiskan ke dalam itu secukupnya. Dia akan timbul wanginya kerana sudah bergabung orang kata 7 warna tadi di dalam mandian itu ya. Garam yang ada juga pengamal yang mendiagnose ikut sukatan berapa garam yang perlu. Saya contoh kita pakai 5 kilo tu kan, jadi itu standard saya. Tapi ada juga yang diagnose mengatakan bersakit ni perlu banyak, perlu 10, perlu 20. Tapi saya standardkan kerana saya harus ikut SOP yang kita belajar. Ya, jadi dia tak perlulah, bermakna sukatan ikut seperti mana yang kita. Kalau yang ini yang bertanya ni kalau mempunyai pusat rawatan, bathtub tu air dia ada sukatan dia lah. Kemudian garamnya, natriumnya, dia punya sulfurnya, nilanya, ya semua sudah ada sukatannya. Jadi pewarna dan kita juga ada aroma tu. Jadi kalau kat rumah 3 titik saja cukup. Kalau mandi siram lah. Kalau mandi dalam tub tu kita perlu ikut SOP yang telah ditetapkan oleh faham. Yang kita belajar. Ya, kita jangan keluar konsep lebih banyak lebih baik. Tapi saya tak lokek. Saya suka lebih banyak lebih baik. Kerana mandian ini kita perlu, saya ikut 4 unsur juga. Bukan satu celup tak. Dia masing-masing punya bagaimana kita nak merealisasikan. Itu yang penting. Tapi sebaik-baiknya nasihat saya ikut ketetapan SOP yang telah ditetapkan. Itu yang boleh saya katakan. Ada soalan seterusnya? Oh, Izzat. Okey. Kalau Izzat mandi dalam baldi, air batu dia setitik. Kalau baldi tu kalau tak ada 7 warna hanya sejuta wajah 3 titik.
Ya, 3 titik tu yang 3 titik dalam baldi lah kalau mandi siram. Kalau di dalam tub sebaik-baiknya kalau warna HDI tu 7 titik tu dah banyak. Kerana setiap titik setiap warna. Tapi kalau tak ada yang dah HDI tu hanya sejuta wajah saja 3 ke 5 titik. Boleh. Airnya pula kalau tub macam biasalah jangan banyak sangat lagi dia ada sukatan dia ya. Air batu tu memanglah ada yang 3 yang nak dasar 3 beg 4 beg terserah tubuh badan boleh menerima tak menerima. Kalau kita boleh terima lagi banyak lagi baik sampai ke dasar lagi baik. Tu contohnya lah ya. Ada persoalan lagi? Assalamualaikum doktor. Assalamualaikum warahmatullahi. Bukan persoalan doktor, ni hanya pernyataan dan ucapan terima kasih lah. Alhamdulillah. Sebab Kak Yu salah satu yang membawa adik-beradik datang daripada Indonesia untuk Terima berubat dengan kasih. doktor. Ya, Kak Yus, ya Kak Yus. Alhamdulillah Kak Yus. Alhamdulillah. Jadi setakat ni adik saya memang puas hati dengan Dr. Amin. Syuda. Amin. Dah banyak perubahan yang diterima dan juga sahabat-sahabat saya yang saya bawa, alhamdulillah. Amin. Cara mandi doktor memang dahsyat lah. Tapi maknanya memang sangat berpuas hati dan mudah-mudahan saya doakan lagi banyak lagi doktor boleh tolong orang di luar sana dan juga kepada Prof lah. Terima kasih sangat-sangat atas ilmu yang luar biasa yang memang perlu kita kembangkan lebih banyak lagi untuk orang dapat menerima kaedah CBT. Itu saja doktor. Terima kasih banyak-banyak. Alhamdulillah. Terima kasih Kak Yus. Memang Kak Yus banyak bawa orang dari Yogyakarta. Alhamdulillah saya buat yang terbaik dan puncanya adalah Kak Yus sendiri yang sakit saraf bertahun ya. Jadi alhamdulillah dia nak jumpa saya banyak halangan. Tapi apapun saya yakin jika izin Allah dia pasti bertemu apabila dialah model saya. Dialah model saya, alhamdulillah dia juga pengamal kita dan bila orang tengok dia banyak rangsangkan bila dia dah baik, inilah silaturahim. Terima kasih banyak-banyak Kak Yus ya, tak terhingga kerana alhamdulillah saya buat yang terbaik pada semua pesakit yang dihantar dan lagipun Kak Yus adalah pengamal, dari situ juga dia dapat orang kata mencarilah ini adalah juga pencarian orang kata pengamal yang bawa kat klinik saya pun dia akan ada tokennya. Saya beri bermakna saya akan bagikan harga. Ya, itu tanda kasih saya, terima kasih saya kerana Kak Yus pengamal. Bila pesakit tu kita rawat dengan agak ahli, so di situlah daripada amount yang dia dapat tu setiap pesakit tu dia ada bahagian dia. Kerana dia pengamal kita. Ya, terima kasih Kak Yus, terima kasih banyak-banyak. Ya, ada lagi soalan ya, kalau siapa yang dah pernah rasa mandi saya memang gerun, tapi bila tengok cahaya itu, bila tengok perubahan dalam diri rindu. Ni ramai yang dah tunggu kan terang bulan. Apa tunggu lagi, saya akan buat rawatan 7 hari bulan. Kalau nak dapat sentuhan saya harus jumpa Farhana ya. Farhana akan ambil jadual tapi kita terhad bila dah penuh kita tutuplah ya. Pasal saya takut penuh, memang ramai yang dah call saya bila saya nak datang. Jadi saya ambil kesempatan tahun baru, bukalah aura diri kita. Semoga 2023 ini memantapkan lagi orang kata kekuatan cahaya diri kita, aura diri kita agar kita dapat kesihatan yang baik, agar kita dapat merawat lagi banyak pesakit ya bila kita sihat. InsyaAllah. Jadi kalau ada pengamal yang ingin mendapat sentuhan saya, yang ingin membuat rawatan, yang ingin bersama saya pada malam full moon, sila hubungi Farhana. Segala-galanya melalui temu janji ya, kerana kalau dah penuh Farhana tutup, tunggu nanti next trip. Kerana saya rasa mungkin saya tak dapat pasal Kuching dah tunggu saya, pesakit di Kuching patut saya harus pergi Disember ini kerana disebabkan cuaca dan saya tengok bila saya jarak jauh tak dibenarkan, maka saya tunda pada bulan Januari nanti insyaAllah. Jadi saya ada juga undangan yang orang India dan Cina banyak nak mandi di Jasin Simpang Bekoh. Jadi jadual tu agak padat. Jadi ambillah kesempatan ini. Jika nak dapat rawatan sentuhan saya, hubungi Farhana. 6 hari bulan full moon, tengah malam 12 malam. 7 hari bulan sehari itu saya akan bertugas di HQ. InsyaAllah. Ada apa-apa lagi pertanyaan?
Kak Ajar Razia ada Dr. Ajar Razia selalu rajin tengok FB saya. Oh, Ramli Tajuddin pun ada. Ustaz Zarul Haizal jangan lupa nak mandi buat temu janji. Terima kasih, Doktor. Terima kasih, Doktor. Ya, sihat Ramli, adik awak yang ini okey Alhamdulillah, Doktor. Syukur sangat-sangat. Alhamdulillah. Doktor. Baik ya. Jadi ramailah. Jadi saya rasa setiap tahun memang kita bersihkan aura diri ya. Kita dah di penghujung. Oh, Aira. Okey, dalam fizikal Aira adalah pengamal saya dari Melaka. Alhamdulillah ya. Saya minta maaf kalau ada yang follower saya di dalam grup ini. Terima kasih ya kerana bersama saya malam ini memantapkan ilmu lagi. Surah physical level Al-Ikhlas ya. Jadi yang perlu ayat diri surah Al-Ikhlas. Era yang tanya tadi, physical level Al-Ikhlas, kalau spirit kena ada dua lah. Bila kita ada luaran kita spiritual atau luar kita fizikal dalam kita spiritual, baca dua-dua. Orang spiritual level tadi adalah surahnya Yasin kan. Jadi dalamannya tadi fizikal, bacalah surah Yasin dan juga Al-Ikhlas, kuatkan lagi, mantapkan lagi. Ya, kerana kita kena tengok dua-dua unsur ini kalau kita tengok tulang. Baik, alhamdulillah ya, tulang. Kalau kita tengok unsurnya tulang duduknya itu sebab surah yang telah diberikan surah diri itu Al-Ikhlas. Kena elakkan ya, kalau tulang ni memang kegemaran jin dan syaitan untuk duduk. Ya, kerana gangguan benda-benda yang kadam ni semua dia suka kepada tulang kita. Ya, saraf kita, situ tempatnya. Jadi kata gangguan-gangguan yang perlu kita jaga, amalkan surah itu ya, kerana sudah orang kata segala-gala sudah tersusun indah. Bila kita tahu yang pernah duduki kelas saya, yang pernah bersama saya ya, selalunya sebelum mereka duduk kepada kelas prof, saya akan jelaskan lebih jelas untuk mereka memahami, barulah. Dan jika ada juga yang ingin memantapkan lagi, saya rasa prof ada kelas ya pada 6 dan 7 dan 7 ya Fana? Yes, jadi siapa yang nak ingin 7 dan 8 Doktor. 7 dan 8 boleh memantapkan lagi ya bersama Prof untuk memantapkan lagi ilmu CBT, mengenal lagi mendalami ya bersama guru kita. Jadi cuma nasihat saya kat sini, apabila kita sudah memiliki ilmu ini, jangan kita ikut landasan apa yang diajar. Jangan kita mengubah konsep ataupun kita ada benda-benda yang lain. Ini nasihat saya. Kalau kita nak kekal merawat, kita nak ceria, kita nak mendapat hari demi hari, kita akan orang kata merawat dengan lebih baik, dengan lebih mantap ya. Jangan campur aduk dengan benda-benda yang kita atau ilmu lain. Ini saya nasihat. Pasal saya masih ingat saya tak pernah belajar selain daripada ilmu CBT. Sukar kalau nak tengok saya ke mana-mana, tidak. Saya yakin kerana ini yang saya pelajari, saya dah nampak ya. Bermulanya kalau tengok dalam apa yang saya lakukan, yang mengangkat nama saya, yang orang kenal saya apabila saya dapat merawat anak yang lumpuh. Dan dalam anak yang lumpuh di Langgar Lari, sekali saja saya rawat beliau, hingga hari ini dia berjalan. Maka itu yang melonjakkan nama saya naik kerana ayahanda dia yang menulis buku. Itu waktu saya nak habis belajar, waktu saya ambil PhD 2008. Semua pengamal dalam perjuangan saya dapat buku itu, mohon hanya padanya. Jadi alhamdulillah ya, ada nama saya dan diceritakan bagaimana pesakit anaknya itu, Saga Amalina, mendapat penyembuhan. Dia cerita tentang hospital, dia cerita tentang spesialis, akhirnya bertemu dengan CBT. Nama saya ada kat dalam sini. Itulah pertama kali yang membangkitkan semangat saya merawat. Jadi saya cari yang kronik. Kalau setakat kita nak rawat demam tu biasa saja. Kalau nak merawat demam, minum 100 plus tanpa gas, taruh garam pun kita dah boleh kan. Jadi kita harus sahut mencari yang kronik. Dan saya banyak kadang-kadang pengamal dari Singapura, mereka tak ada jalan keluar ya, daripada saya memang fasih dalam membaca tarikh lahir. Dalam penyakit dia memang fasih ya. Jadi saya diagnose ni saya gunakan apabila saya nak tahu, kerana kita tak boleh orang kata nak tahu warna diri tanpa diagnose. Belum ada sejarah. Tapi kalau hebat tak tahulah, saya sendiri tengok prof sendiri diagnose.
Jadi kita kena gunakan diagnos yang betul. Jangan ubah apa yang telah diajar, kerana ini adalah milik kita, ada guru. Ya, kita harus hormati, taat pada dia. Ya, saya sentiasa apa pun yang saya lakukan, keberkatan kita berguru itu perlu untuk kita melaksanakan kerja kita sebagai perawat dengan baik. Saya yakin kerana adat dan adab tu perlu ada dalam berguru, ya. Mungkin ada pengamal-pengamal yang baru, ya, kerana bila kita kena faham, ya, ilmu CBT ni dia sangat orang kata kuantum dugaan cobaannya sangat-sangat orang kata kuat. Jadi dia ujiannya ada. Jadi saya nasihatkan ikutlah praktik apa yang kita belajar. Kerana itulah yang dihalalkan, disuruh. Bila kita belajar basic tu, Prof dah ajar ikut apa yang dia, jangan ubah. Jadi kita tak belajar, kita tak boleh lepas kita jadi pengamal keluar saja kita melakukan luar daripada apa yang kita belajar. Itu yang tak berkat, tak boleh. Saya tak pernah ubah, saya dalami, saya cari dia, tapi saya nampak penyembuhan itu, saya nampak keberkesanan itu yang buat lagi semangat saya bangkit lagi, nak rawat lagi. Begitulah cerita dia. Jadi sebagai perawat ni kita kena kuat, ya. Saya selalu kata kuatkan 4 unsur diri. Apakah 4 unsur diri itu? Daripada kekuatan sampai kita bertemu tahap keheningan. Kita perlu kuatkan cahaya redha kita, cahaya ikhlas kita, sabar kita. Barulah kita hening. Hening ni bila kita hening kita damai. Jadi bagaimana kita nak merawat, kalau nak merawat pesakit berfikir yang bagaimana? Kerana bila kita apply kinesiologi, kita memegang otot. Otot reseptor itu akan menuju kepada roh yang berbicara. Pasal kita bukan membuat rawatan ramalan. Dia tak sama, ya. Jadi saya harap ikutlah apa yang telah kita pelajari dalam konsep CBT, ya, dalam apa yang Prof ajar. Jadilah orang kata bukan mudah, ya. Saya nak dapat cemerlang ni pun orang kata banyak yang perlu saya tonjolkan testimoni saya. Dalam saya kekuatan saya merawat, ya, sehingga hari ini alhamdulillah daripada kesihatan kita, rohani kita, jasmani kita, minda kita, spirit kita, emosi kita ke tahap fizikal yang sangat mantap, ya. Alhamdulillah, kerana kita harus elakkan jugalah, ya, kerana yang datang ni pesakit kita tak tahu. Kalau kita arif sekalipun, yang berbagai manusia yang kita temui. Jadi kita lillahi ta'ala saja. Bagi saya begitu, saya ikhlas. Ikhlas tu yang orang kata yang penting. Dalam diri kita. Kita tak boleh ada kata-kata, kita tak boleh ada was-was. Orang yang ada was-was memang tak dapat. Ada juga mungkin yang masih tak dapat diagnose. Kerana kita tidak ada ketetapan, kita harus ada ketetapan untuk merawat. Dan kita harus bersedia sebagai perawat. Bermakna kita harus ada mental yang sangat tinggi kerana kita nak berdepan dengan pesakit ni. Dia banyak kan tadi nak tahu, dia nak teliti, dia nak tahu tahap mana, apakah orang kata dia punya kekuatan kelemahan dia. Bila kita dapat jelaskan dengan sangat jelas, masya-Allah. Ya, jadi begitulah yang macam mana tadi Kak Yus, ya, daripada dia adalah model saya, mulut ke mulut, masya-Allah, ya, dari mana pelusuk yang jauh pun sanggup datang, ya. Jadi saya harus buat yang terbaik untuk membuktikan ilmu CBT, bukan saja di Malaysia, begitu juga di Kuching, Sarawak. Saya tinggalkan, saya rawat terbaik, mulut ke mulut. Sekarang tengok berangkai mereka berkumpul untuk bertemu dengan saya. Jadi saya harus susun masa. Begitu juga saya jinak-jinak di Brunei Darussalam, saya harus buat yang terbaik kerana semua manusia pesakit ni dia nak bukti. Kalau dia dah yakin, dah ada bukti, dari situlah tak payah kita nak ini pun dari mulut ke mulut sudah mencukupi. Jadi yalah, saya dah berabat, ya. Orang daripada pada muda ya sampai orang kata dah otai. Ada lagi apa soalan yang ingin diajukan? Terima kasih, ya. Ini pengamal saya daripada Melaka. Alhamdulillah. Saya fikir tak ada juga. Alhamdulillah. Terima kasih kerana bersama, ya. Jadi bukan dari saya juga orang kata bukan saja merawat, ya. Ada juga yang nak bertanya tentang geomancy, ada juga yang bertanya tentang pelbagai lah, ya. Daripada perniagaan dia, daripada orang kata bagaimana warna gabungan, metrik, ya, itu semua memang yang apa yang kita pelajari. Akan banyak yang meminta pandangan, ya. Macam Era tadi dia nak buka, dia tanya pasal dia dah duduk kelas Prof, dia dah tahu.
Jadi apa yang perlu dia buat, dia khidmat nasihat lah, consider. Dia tanya bagaimana logo dia, stiker dia, ini semua saya susun dengan indah. Kerana kita sama-sama, kita harus yakin kerana warna ada peranan. Warna ada cahaya ni, warna ada gemanya, ya. Jadi bila kita dah tahu tentang warna, dah kita dah amati, kita dah mesra alam, saya rasa kita dah tak perlu ragu lagi dah. Segala-galanya kita jalan tu dengan penuh orang kata keheningan. Itu yang perlu kita tahulah. Jadi warna ada peran. Begitu juga dengan alahan warna di rumah, dengan baju, dengan orang kata berbagai lah. Kadang-kadang warna juga yang boleh membuat kita jadi stres, jadi down. Ya, jadi orang kata alahan daripada matrik itu tadi. Matrik pun ada alahannya, warna juga ada alahannya, warna juga ada pasangannya. Jadi kita perlu tahu, ya. Saya rasa banyak dah kita dalami dan kita dah tengok, dah saksikan sepanjang kita belajar tentang warna, kita dah menggunakan warna, kita dah tahu bagaimana aksi diri kita, bagaimana perubahan dalam diri kita, apa yang kita rasa, ya. Semakin hari kita mendapat orang kata darjat yang semakin tinggilah kalau kita dah tahu, dah mengenal. Itu perlunya mengenal. Prof selalu mengatakan mengenal diri. Jadi saya sangat suka pada Prof punya orang kata ilmiah, kata-kata Prof, ya, memberikan semangat dalam tahap mengenal diri. Itu saya sangat-sangat suka. Pasal apa? Kemahiran untuk kita berfikir, merawat sel sebenarnya, merawat diri, ya. Jadi ini yang perlu kita tahu, mengenal diri yang sebenarnya adalah diri. Ya, mengenal diri akan membangkitkan potensi diri untuk berbakti. Ya, ini adalah kata-kata yang selalu saya baca dan fahami. Ya, untuk saya mantapkan lagi rawatan saya, dan sebagai perawat saya harus letakkan keyakinan kepada pesakit saya. Itu yang penting, ya. Jadi bukan kata dia datang dan kita tak hanya setakat orang kata merawat touch and go, tak. Kita nak dia datang lagi dengan pesakit yang lain. Setelah dia baik, dia akan rangkai berangkai mengenalkan kawan-kawan, teman-teman yang lain. Itu yang penting, ya. Ada soalan lagi? Tak ada soalan? Dr. Siayu pun ada, Dr. Siayu, apa khabar, ya? Oh, Azizi pun ada, ya, Aziz? Ada apa-apa persoalan yang boleh kita kongsikan ataupun pertanyaan? Ada, Dr. Syida ada. Oh, kakak Bibi Fadila pun ada, sihat tak, ya? Dr. Hamsia pun ada, ya. Jadi ini yang perlu kita ketahui, ya, dan kita tengok pada tahun hadapan yang sangat mencabar, matriknya 7, tapi kita jangan alfa akan 1444, ya. Jadi kita bertemu 7 dan 4. Apa yang persediaan yang perlu kita sedia daripada segi transformasi diri kita, semangat kita, ya. Jadi kita perlu bersedialah, insya-Allah. Mudah-mudahan kita dapat lagi merawat, ya, dengan lebih penuh kasih sayang. Harap virus ni tidaklah ada lagi, ya, kerana kita baru nak orang kata ke arah yang pemulihan, ya, yang lebih mantap. Mudah-mudahan kita harus kuatkan diri kita, yang pada orang spiritual level, immunity tu kena kuatkan, ya, emosi level, jaga darah kita, pernafasan, ya, pada orang minda level, antibody kita, apa yang perlu kita ambil dalam formula. Dan juga physical level adalah tulang, saraf, ya, yang perlu kita jaga. Segala-galanya bukan saja daripada warna diri, akan tetapi matrik juga perlu kita ketahui, matrik diri kita. Jadi kita juga ada matrik luar dan dalam, dan kita harus tahu prime energy kita, ya. Itu yang sangat mantap. Yang paling baik adalah prime energy. Saya rasa yang dah ada tu amalkan, agar kita sentiasa sihat, ya, jaga permakanan kita dengan baik. Itu yang paling penting. Apabila kita dah tahu orang kata apa yang perlu kita jaga dalam boleh dan tak boleh, spiritual level boleh ambil makanan yang bagaimana, kita juga ada alahan dalam permakanan, ya, emosi level, physical level dan juga minda level.
Jadi saya rasa pada yang dah duduk khalifah tu akan tahu apakah kekuatan kita, apakah kelemahan kita. Jadi kita elakkan kelemahan, kita lebih kepada arah kekuatan. Kerana bila kita sihat, alhamdulillah kita dapat merawat pesakit dengan lebih banyak. Ada apa-apa lagi persoalan yang nak tanya? Okey, jadi pada yang nak mandi full moon, boleh buat temu janji ya, membuka cahaya aura 2023 bersama saya pada malam full moon pertama iaitu 6 hari bulan Januari, hari Jumaat malam Sabtu ya. Dan hari Sabtu tu saya bertugas, pada yang nak berjumpa ya, boleh membuat temu janji juga kerana saya bertugas, saya sambung bertugas hari Sabtu itu. Jadi kita dah ada temu janji sebenarnya, jadi harap yang nak buat tu. Oh, Ayub pun ada. Apa khabar Ayub? Ayub ni adalah follower saya ya. Ni daripada Ustaz Fauzi punya ni. Alhamdulillah. Ada lagi pertanyaan dan persoalan tentang warna diri? Saya rasa semua dah mantap ya. Harap-harap kena kuat. Bila kita dah tahu warna diri kita, saya rasa tak perlu lagi nak kita petikaikan lah. Bermakna semua dah tahu warna diri luar. Ada yang tak tahu ke warna diri dalam pengamal kita? Ataupun yang masih curiga, yang masih rasa was-was, luar dan dalam, apakah warnanya? Ya, apakah ada tak? Mantap ya, semua dah tahu alhamdulillah ya. Makin hari saya rasa semakin kuat ya, mantap kekuatan diri kita, kekuatan 4 unsur kita, insya-Allah alhamdulillah. So ada pertanyaan lagi yang nak saya jawab? Okey, jadi saya rasa kita masih ada masa lagi. Saya akan ada yang nak tahu tentang gabungan formula ke? Matrik Rashida. Matrik ya. Alhamdulillah ya. Okey, saya sambung matrik. Matrik menariklah ya. Dalam diri kita ada matrik ya. Matrik kita ada 1 sampai 9, betul? Jadi dah 1 dengan 9 tahun hadapan kita kena bersedialah apa yang perlu kita elakkan daripada sifat kita, penyakit kita. Macam saya pasal apa? Kita kena faham 2023 matriknya berapa? 7, betul? So dalam matrik 7 ni apa yang perlu kita jaga? Pankreas kita, hati kita, perut kita, usus kita, betul? Matrik 7 perlu kita jaga dan juga bertemu dengan matrik kita. Jadi kita tak boleh lupa dengan 144 kita ada Masihi. 1444 itu pertemuannya adalah 4. Jadi 4 dengan 7 bergabung jadi 2. 2 ni yang sangat-sangat kita perlu ya, elakkan trauma, elakkan jangkitan, virus ya, stres, tekanan, kena kuat, penuh dengan sifat kasih sayang. Ini yang sudah saya jelaskan dalam LB yang mana dah ikut saya nak sampaikan tentang 2023 bertemu dengan 1444. Pasal kita perlu, kita ada Masihi. Jadi kalau kita tengok dalam 2023 saja 7. Jadi kita kena jangan alfa. Dalam kita ada matrik diri kita. Kalau saya 1 dengan 7 bergabung, yang perlu saya jaga adalah pernafasan dengan jantung. Ya, saya contohlah ya, itu contoh. Kalau 7, kalau kita tengok 2 bertemu dengan 1 bermakna 3. Apa yang perlu saya jaga dalam 3 tu ya, kalau kita kena tahu. Bila kita gabungkan matrik 7 dan 4 bertemunya 2, itu adalah jangkitan, virus, ya, trauma, stres, halusinasi, histeria, semua ada dalam matrik 2 tu. Perlu kita ketahui, perlu kita jaga. Dan kita kena tengok juga kalau kita nak tengok dalam penyakit ya, pasal dalam matrik ni dia ada matrik 1 apa, 2 apa, 3 apa, 4 sampailah 9. Ya, tapi ada tak pengamal yang tak tahu matrik diri? Semua tahu ya. Jadi kalau contohnya kita masih berakhir, saya masih lagi terpinga-pinga sebenarnya mencari mana 1.
Sepatutnya kan tahun ini kita 9. Kita berbalik kepada semua pada metrik diri kita. 9 dan saya cari di mana 1 itu. Terus kedua, itu menjadi kemusykilan. Jadi bila saya kira masuknya saja tahun baru 1444 bertemu dengan itulah bermakna metrik 1 sangat singkat daripada bulan Ogos sampai Disember. Ya, jadi itu sebab kalau metrik 1 ni perlu kita jaga adalah darah. Perlu adalah darah. Ya, kita kena jaga segala-galanya kalau kita kesihatan kita berpunca dari darah lah. Darah yang sihat, antibody, imunisasi yang kuat. Jadi banyak yang demam, saya tengok banyak yang batuk, kahak, sebanyak 1 ni merangkumi banyak yang demam. Jadi bila kita dapat metrik nombor 1 tu, kita harus gabungkan dengan metrik kita. Saya dapat sakit kepala pasal darah, saya orang nombor 1, bertemu dengan 1 jadi 1-1. Saya kalau gagal ataupun ni saya dapat sakit kepala. Darah. Jadi saya kawal, saya jaga apa yang perlu saya ambil. Saya kena ambil metrik, saya ambil kalau untuk simptom NW8, dia kena gabung dengan 13. Saya contohlah gabungan tu pasal tu tengkuk kan. Tekanan. Jadi saya ambil NW8 tu bergabung dengan 13. Jadi apabila kelesuan yang kita lalui, kita bangkitkan tenaga kita. Kerana dalam metrik 8 gabungan dengan metrik kuning ni, kerana dia 8 ini bergabung metrik kuning ni banyak. Dia boleh pergi 12, dia boleh pergi 13, 14, 15. Jadi dia banyak gabungannya, tapi saya suka 8 bila orang yang kadang-kadang dia boleh spark. Dia boleh, orang kata tiba-tiba lemah dan lesu, bangkitkan, ambil 8 dulu, kemudian bangkitkan tenaga dengan 13. Ya. Jadi tahun hadapan 2023 sangat mencabar tu 7. Kita bertemu 1444. Ini waktunya adalah kalau kita tengok metrik 4 dan 7 itu, kalau kita waktunya Zuhur dan Asar, memanglah gabungan tu sangat baik kan, tapi menjadi 2. Dan apa yang perlu kita jaga dalam metrik 2? Perlu kita tahu. Dalam metrik 2 juga kita nak tengok juga. Kalau saya dapat keserentakan itu untuk bertemu apa penyakit yang boleh kita lalui, apa yang harus kita jaga, metrik kita harus bergabung. Metrik diri itu perlu bergabung dengan 2, dapat berapa. Jadi tengok simboliknya. Macam saya 3, saya harus tak jaga jangkitan, virus, ya, perlu kita jaga pernafasan. 3 ni simboliknya sangat ini. Kalau dalam sebalik, kalau kebaikan kita tengok aktif lah. Bila keaktifan tu datang, kita takut ada gangguan-gangguan tu. Jadi itu yang perlu kita ketahui lah dalam metrik. Ya, jadi yang metrik 9, 9 akan 2. 9 dapat 2. Kalau metrik 9 yang perlu dijaga ingatan, trauma, ketakutan yang luar biasa, ya, orang kata stres yang mendalam, perlu kita jaga. Kalau 5 pula dengan 2, jadi metrik 5 bertemu dengan 2, 7. Itu perlu kita takut gundah gelana, soal hati, tu perlu. Dah ada. Metrik 2 bertahun hadapan 9. Ya, jaga imun. Ya, bermakna kekuatan. Kalau kita tengok pada metrik 9 NW1, kekuatan ingatan dan daya rohani perlu kuat. Ya, jadi orang nombor 2 bertemu dengan 7. Jadi kalau 2 bertemu dengan 7 menjadi 9. Ya, jadi kalau orang metrik 9 ni perlu. Jadi kena elakkan tekanan, kena elakkan depresi, takut menjadi halusinasi, ya. Ini perlu kita jaga dalam metrik 2. Kalau kita punya metrik nombor 2 bergabung dengan metrik 1 menjadi 3. Tengok refer. Saya rasa semua dah ada, dah tahu ya apa yang perlu kita ni. Kita takut je kerana China dah ada variant Prof dah ada war-warkan ya. Ini bermakna penyakit yang mengejut. Tiba-tiba jalan. Tu dah ada Prof berikan kita ilmiah ya, suruh kita berhati-hati, suruh kita berjaga. Variant-variant yang akan datang, Prof lagi arif ya, setelah mengkaji, dah diberitahu kita perlu kuatkan antibody kita. Jangan lupa ambil BE, jangan lupa ambil black seed ya, itu semua adalah sangat baik untuk darah kita dan juga antibody kita. Ya, black seed tu lebih kepada antibody kita dan BE tu lebih kepada darah kita. Dan dia ada juga metrik. Dia ada nombor, dia ada metrik-metrik yang tertentulah yang perlu kita tahu. Perlu kita ambil yang mana satu, ya. Ada lagi persoalan?
Jadi metrik ni orang kata dia banyak lah ya, yang perlu kita dalam tarikh lahir tu ya, untuk kita baca apa yang perlu kita jaga. Kerana diagnose saya memang metrik. Saya akan tanya metrik tarikh lahir, saya tengok depan metrik dia bergabung dengan, jadi ketetapannya di situ. Ya. Jadi ada apa-apa lagi persoalan? Seperti mana Prof katakan tu ya, gula tu penting, ya sangat benar kerana waktu saya di Brunei Darussalam, saya nak balik ya, ini memang apa yang Prof katakan tu memang betul, saya saksikan, mati mengejut ya, dalam kapal terbang jatuh terus meninggal di situ. Nasib baik kapal terbang belum terbang waktu saya di Brunei nak balik ke Malaysia. Jadi apa yang Prof katakan, buih yang keluar. Jadi bila buih itu keluar, pramugari itu fikir adalah epilepsi, sawan. Sebenarnya tidak. Ya, benar Prof kata bila gula tidak mencukupi, kematian mengejut itu akan berlaku. Kerana asid yang keluar, buih itu yang keluar daripada mulut si mati itu tadi. Itu yang saya saksikan. Jadi bila saya tengok apa yang Prof katakan itu benar. Ya, jadi bila dia dah buat orang CPR tu memang saya tengok dah tak ada lagi, dah tak bergerak dah. Ya, dan jenazah terpaksa keluarlah dalam kapal terbang tu. Memang yang keluar tu yang perkatakan buih tu adalah asid yang menutup, mungkin asid terlalu menutup kerana kekurangan gula menjadi tidak ada tenaga dan mengganggu pernafasan sehingga membawa kematian. Itu sangat benar ya. Jadi amalannya sekarang kita dah ada glukosa yang sangat baik ya, kita dah ada sukrosa, kita harus amalkanlah ya apa yang penting, yang paling penting simpan di rumah ya adalah garam. Itu safety aid kita yang pertama. Walaupun kadang-kadang dalam masa yang panik, itulah salah satu yang boleh membantu kita. Simpan juga NW7 suhu ya, tenaga kita 13 ya perlu. Selalunya kalau ada pengamal-pengamal yang call saya tentang permasalahan sakit-sakit yang kronik, jangan panik. Saya kata sabar dulu, cari apa. Kadang-kadang kalaupun kita ada garam di rumah, 100 plus itu kan Prof dah ajar 100 plus, itu pun juga boleh membantu kita. Kalau kita tak ada apa-apa, masukkan 100 plus yang tak ada gas tu dengan 5 sudu garam. Paling cepat untuk batuk, demam sangat baik. Pasal saya tengok pada bulan 8 sehingga Disember ini banyak yang demam. Ya, banyak yang demam, yang orang kata suhunya naik dan turun ya. Berlakunya orang kata tidak ada tenaga. Banyaklah ya yang saya tengok. Dan harap-harap tahun hadapan dua ni bukan sinus ya. Bukan orang kata penyakit-penyakit yang kita takuti itu ialah varian-varian tu ya, kita tak maulah ya. Jadi kita harus hindari apakah orang kata yang perlu kita hindari, kita perlu ada antibody yang kuat untuk melawan, bersedia. Bermakna sedia payung sebelum hujan. Ya, jadi kita kena sedialah. Kalau kita dah amalkan, saya rasa tak perlu ragu. Memang kekuatan antibody kita dah ada, immunity kita dah ada. Yang perlu saya nasihat orang-orang spiritual level kerana spiritual level ni immune. Bila anda kena satu penyakit yang sangat kronik, sehingga orang kata kelesuan yang amat-amat orang kata sehingga tak berdaya ya. Kerana kelesuan tu ada. Nak kena jaga. Jadi kalau orang emosi level, darah. Minda level tu perlu air yang cukup, antibody ya. Jadi kalau untuk physical level pula, tulang dan ototnya perlu jaga. Jadi kita dah ada formula. Kalau untuk orang spiritual level, formula metriknya adalah 167 formula 5 ya. 5 tu adalah antibody 7 suhu. Dia perlu ambil 8 ya, tekanan bermakna tekanan, 9 imun dia, 10 nafas, 11, 18 dan 19. Ini adalah formula NW untuk orang spiritual level. Ya. Ada dalam konsep warna dia juga dia ada formula yang telah tercipta yang perlu kita ambil, yang perlu kita amalkan. Jadi ini adalah langkah pencegahan awal ya yang perlu kita jaga. Kalau kita tengok pada pernafasan, alahannya kalau kita ada permasalahan pernafasan adalah nombor 10 ya. Kalau kita antibody kita 5, jadi kita perlu gabungkan ya. Jadi selalunya kalau kita tengok pasangan formula yang telah pasangan yang telah
Prof gabungkan sangat baik. Bila kita tengok NW1 dengan 20 dan gabungan NW metrik ya, kalau kita nak tengok dalam pasangan NW2 dengan 20 juga, kalau kita 4 dengan 19. Ya, itu metrik 3 ya. NW4 dengan 19 mesti ada, harus ada gabungan. Prime energy adalah satu-satunya metrik ya yang ada tanya tu, satu-satunya metrik yang kita miliki sekiranya terjadi kronik, kita hanya ambil metrik prime ini, sangat membantu. Macam Prof kata, Prof punya 19 metrik 1, saya metrik 3. Saya metrik 3 NW5. Jadi kalau memang betul, kalau saya rasa tak sedap, kalau saya rasa macam kita dapat rasa keseimbangan tubuh badan, saya ambil 5, dia pergi. Itu kalau yang tahu prime energy. Prime energy harus diagnose ya untuk mendapatkan nombor prime itu. Tapi kalau prime sangat baik bila kita ketahui, berbalik kepada prime. Sebab kadang-kadang ada yang hubungi saya kata ada prime energy, balik. Kalau 13, ambil 13. Kita akan nampak penyembuhannya sangat drastik. Yang tanya tadi, itulah jawapannya. Jadi kalau kita nak ambil formula gabungan-gabungan ini sangat-sangat mantap. Seperti mana Prof katakan, mengambil masa dia melukis, dia gabungkan warna itu untuk mendapatkan pencapaian gabungan warna itu yang lengkap ya. Jadi kalau pada prime energy 3 itu adalah NW5. Ya, gabungan NW5 selalu permasalahan orang physical level adalah perut usus. Jadi gabungkan NW metrik 3 ya, metrik 3 NW5 gabung dengan 19 1. Itu gabungan dia. So metrik 9 bertemu dengan 6. Metrik 3 bertemu dengan 1, maknanya formulanya adalah metrik 3 bertemu dengan 1, formulanya adalah NW4 19, 3 dia ada 2, 5 19 ya, kena diagnose lah ni perlu diagnose. Metrik 2 ni pula NW3. Nampak tak? Tahun hadapan kita pegang metrik 2 NW3 ni untuk apa? Untuk orang yang ini yang balikkan kasih sayangnya, yang trauma, orang kata yang betul-betul mempunyai sifat yang sangat orang kata stres, ya, halusinasi, depresi. Ini kita selalu balikkan kasih sayang orang-orang yang mempunyai depresi, anxiety 3. Ya, 3 ini pasangannya adalah 18. NW18, metrik 2 dengan 1 juga. Tapi jangan salah, pasal metrik 1 ni dia ada 19 dengan 18. Ya, jadi gabungan metrik 2, kalau metrik 2 tu NW3. Jadi kalau nak beli formula, gabungkan. Saya buat ni memang sangat-sangat, orang kata Ustaz Fauzi, isterinya datang ke klinik dan dia terus tak ada tenaga. Jadi saya bagi langkah metrik 5 NW8, selepas 15 minit saya bagi 13, terus bangkit. Nampak tak? Memang sangat-sangat apa yang Prof kata tu sangat nyata. Gabungan pasangan orang kata warna dan metrik ini sangat-sangat hebat. Bukan nak kata, memang dapat nampak kebangkitan itu, orang kata yang lemah menjadi bertenaga itu dengan masa yang sangat singkat. Jadi kena ada ya. Ini kalau 9 bertemu 17 ataupun 9 16. Tengok dia punya. Kalau misal kata permasalahan di bahagian 16, boleh bagi 9. Kalau 17 9 juga. Dua metrik dia ada 19, ada 2, 4 dengan 5 19 NW jadi 19 ini 9 ini bergabung dengan 2 juga, sama ada 16 kesuburan ataupun kelamin. Jadi kalau 6, 10. Jadi selalunya kalau kita fikirkan apabila kita ada permasalahan sinus, pasti nafas terganggu. Jadi gabungannya ambil bahagian hidung 6 dan juga 10. Sangat benar. 7 suhu badan. Bila kita demam, kita suhu badan yang sangat panas, apa yang akan bergerak? Jantung laju. Jadi bergabungnya kita ambil suhu selepas 15 minit, betulkan pergerakan jantung itu. Barulah kita dapat keseimbangan yang sangat, penyembuhan yang sangat drastik. Kalau 8 dia banyak. 8 kalau NW8 metrik 5 ini dia banyak gabungan dia kerana dia ada 12, dia ada 13, dia ada 14 dan 15. Tapi kena tengok apakah sakitnya. Memang betul kalau orang masalah angin GERD 15 bagi 8. Sangat cepat.
Itu gabungan pasangan tu yang perlu kita ketahui yang sangat mudah. Kita kena saya dah bila saya tengok pasangan ini yang saya berikan sekarang pada saya sangat-sangat orang kata drastik penyembuhannya. Jadi kita perlu tahu gabungan yang sesuai, warna yang sesuai, matrik yang sesuai antara formula yang perlu digabungkan. Ya. Ada yang tak faham tak? Saya rasa ini sudah Prof jelaskan yang pada yang Zoom Prof dia menceritakan bagaimana saya nak cari, nak pasangkan, nak gabungkan warna itu. Inilah dia. Dalam warna lukisan warna itu nak dipasangkan, mengambil masa juga untuk Prof kaji. Tapi akhirnya dapat konsep berpasangan mengikut terapi mengikut fisiologi anatomi. Jadi inilah yang formula yang perlu kita gabungkan untuk kita mencapai ke tahap penyembuhan yang baik. Ya. Jadi itu sebab kalau pengamal-pengamal yang ada call saya tengok apa. Dia kata saya sakit perut lah doktor. Okey, saya kata sakit perut yang bagaimana? Kena tengok. Jadi saya lesu. Jadi kita bagilah. Kadang-kadang bila orang sakit perut fokusnya tak ada. Gabungkan 4 NW4 dengan 19. Kalau dia lemah antibody dia 5 dengan 19 pun boleh. Kena tengok. Kita kena tahu apakah simptom dia. Baru kita dapat bagi formula yang tepat. Apa kita tak boleh bagi orang kata kena tengok simptom. Simptom tu untuk gabungkan pasangannya. Jadi prime energy tu sangat perlu kita tahu ya. Itu perlu diagnose. Dia pasal dia ada 20, dia tak boleh bias. Dia kena betul-betul. Itu sebab tak sampai waktu PKP yang Prof nak huraikan tentang orang kata prime energy ni. Tapi dia ada kit dia sebenarnya untuk kita diagnose untuk mendapatkan prime. Saya dah laksanakan kerana saya ada. Kalau selalunya kalau saya rawat di CVT, kalau diagnose yang penuh mereka akan dapat prime energy. Ya, kalau biasa saja sakit, biasa saja tak adalah. Kalau diagnosis yang penuh mereka akan dapat prime energy. Tapi saya rasa semua dah ada prime energy lah. Ada yang tak ada ke? Semua dah ada kan? Ada yang tak ada ke? Yang tak ada tu boleh insya-Allah jumpa saya kalau nak tahu prime energy. Waktu saya bertugas nanti 7 hari bulan insya-Allah saya akan bantu untuk mendapatkan prime energy kita. Ya. Kerana prime energy ni yang Prof kaji yang hanya saya rasa 2 kelas tak silap untuk kita ketahui tentang prime energy ya. Jadi kalau kita tengok berbalik kepada orang kata kelebihan ya tentang keistimewaan persilangan unsur warna diri dan luaran, kalau kita tengok tarik menarik ya, kalau kita tengok spiritual physical 100%. Spirit yang saya kata itu selang dia yang sesuai ya. Spiritual physical physical bermakna kalau luaran spiritual dalam fizikal 100%. Kalau spiritual emosi 50. Bermakna ini tarik menarik ya. Kalau kita harus tahu kerana unsur luar dominan sifat dan karakter 80%, dalaman 20. Jadi tolak menolak tu yang sangat sesuai, yang sangat baik, yang sangat dominan. Ya, yang itu adalah emosi minda, spiritual physical sangat baik. Ya, jadi kalau kita memiliki spiritual emosi 50% saja. Tarik menarik itu. Sama juga dengan spiritual minda, spiritual kosong. Luar spirit dalam spirit. Ya, itu sangat susah tu. Tapi kejarangan. Saya pernah rawat hanya 1-2 orang aja yang miliki. Kejarangan untuk kita dapat spirit. Makna luar dalam warna yang sama. Sukar. Ya, jadi dia mesti ada pasangan. Sama ada emosi minda. Jadi kalau emosi minda 100% ya, emosi level bagi era nombor physical spirit 100%. Mana dominan yang sangat tepat. Ya, yang sangat sesuai. Begitu juga dengan emosi minda 100%. Kalau emosi spiritual 50 saja. Begitu juga emosi fizikal 50, yang tak ada, yang kosong adalah orang kata emosi. Dia memang tak ada. Begitu juga minda, minda terbalik ya. Kalau minda emosi pun 100%, minda spiritual 50. Ini sederhanalah. Kalau kita nak tengok kelebihan dan keistimewaan persilangan unsur di luar dan dalam. 100% tu tarik menarik, bermakna ada tarikan lah. Kalau 50 tu sederhana saja.
Tolak menolak tu yang tolak menolak tu spirit-spirit. Minda-minda memang 0%. Ya, jadi kalau kita tengok kepada tadi emosi pun 0. Emosi fizikal 50. Yang 100% emosi minda. Siapa yang memiliki emosi minda sangat baik. Spiritual, fizikal sangat baik 100%. Bermakna tarik menarik tu 100%. Ada tarikan lah. Yang sederhana tu 50% saja. Yang spirit emosi, spirit minda, spirit 0. Emosi minda 100%. Kerana sangat sesuai dominan warna diri tu ya. Jadi kalau kita tengok emosi spiritual 50. Emosi fizikal adalah 50% juga, 0 emosi. Begitu juga sama dengan minda emosi 100, fizikal, spiritual pun 100. Jadi dalam 16 carta ini kekuatan yang paling baik, yang paling sesuai dalam warna diri yang tetap, yang tepat adalah spiritual, fizikal, emosi minda atau minda emosi, fizikal spirit. Itu sangat 100%. Yang sederhana ni adalah 50% yang spirit minda itu 50%. Ya, minda spirit, minda fizikal itu 50%. Jadi perlu kita tahu alhamdulillah ya, kita pun dah lama berjuangkan dengan ilmu CBT. Alhamdulillah malam ni ramai yang dah tahu tentang warna diri ya. Nanti kita mantapkan lagi dengan matrik ya. Saya memang fasih dengan matrik apa yang kita nak tahu. Matrik pun kita ada warna luar dalam, bukan saja warna diri. Kita ada log kita ya, dalam diagnosis ni kita perlu tahu semua. Kita harus tahu warna luar dan dalam, log sistem kita, nombor luaran kita, nombor rohani kita. Itu perlu kekuatan kita, kelemahan kita. Hari yang seperti Prof kata kita ada hari sial kita, itu hari kelemahan kita lah. Itu sebab Prof kata kalau hari bodoh kita tak payah buat rawatan kerana kita akan hari bodoh. Saya panggil hari bodoh lah ya. Sebab Prof kata setiap manusia itu ada hari sial dia. Jadi waktu hari kelemahan kita tu tak perlulah kita bertugas kerana kita akanlah semudi. Kita tak ada daya, kita tak berdaya untuk merawat. Sebaik-baiknya waktu hari alahan kita tu tak usah bekerja. Tak usah merawat. Itu sebaiknya. Ya? Jadi ada apa-apa persoalan lagi? Ada soalan lagi ke sebelum kita tutup? Ya. Okey, saya rasa kalau tak ada, alhamdulillah ya, syukur nikmat. Mudah-mudahan selamat menyambut tahun baru 2023 agar kita lebih mantap mendapat transformasi yang lebih baik, agar kita lebih bersemangat insya-Allah. Oh, ada juga. Waalaikumsalam. Okey, agar kita lebih mantap lagi ya menjalani tugas kita dengan baik, dengan orang kata mengejar cahaya warna getaran dan gelombang insya-Allah. Yang dah buat appointment full moon insya-Allah bersua kita nanti pada 6 hari bulan malam hari Jumaat malam Sabtu 12:30 malam. Yang ingin mendapat sentuhan saya, yang ingin buka aura cahaya diri insya-Allah, yang ingin buat rawatan pula, saya akan berada esoknya 7 hari bulan. Segala temu janji halu perlu dengan Fana Ivana ya. Ya doktor. Agak Ya. dah penuh juga tu full moon. Okey, jadi kalau yang dah penuh tu jangan penuh sangat, nanti kolam tak terdaya nak ya. Okey, tapi apa pun masih ada lagi, kalau ada dah penuh tu Fana akan beritahulah. Jadi apa-apa pun kalau ada yang ingin mengikuti orang kata FB saya DPC Syida CBT, kalau dalam page saya Perubatan Alternatif Melayu Moden ya. Saya ada 2 page. Saya selalu TikTok tu tak sangatlah, TikTok tu saya hanya menyampaikan ilmiah. Kalau saya berada di Kuching saya hanya maklumkan begitu saja. Jadi pun insya-Allah apa pun yang baik itu daripada Allah, yang tak baik itu dari saya. Terima kasih pada semua pengamal. Saya doakan agar kita lebih berjaya dapat merawat dalam warna getaran cahaya dan gelombang ini dengan lebih baik. Manfaatkan ilmu itu lebih baik agar kita mencapai memiliki kekuatan ingatan rohani kita, keredaan kita sabar hingga ke tahap keheningan insya-Allah. Jadi jika tak ada lagi pertanyaan, insya-Allah kita jumpa lagi di lain masa. Saya sudahi dengan wabillahi taufik wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam doktor. Terima kasih banyak doktor. Terima kasih Baik. semua. Terima Assalamualaikum. Assalamualaikum. Terima kasih Dr. Syida. Baik. Ya. Assalamualaikum semua. Terima kasih Dr. Syida. Ya. Okey, Jumpa terima kasih lagi. sama. Insya-Allah selamat tahun baru semua ya.
Okey, terima kasih. Selamat tahun baru. Baik, baik.